the way to have done it adalah pengulas yang cakap benda tu. Bukan PMX. Orang ketiga yang cakap. Ya, kalau PMX kata saya paling hebat dalam dunia, dia tak best lah. Dia cakap, dia bagi ucapan macam biasa. Pengulas yang cakap, dia paling hebat dalam dunia. Baru betul. Assalamualaikum, selamat datang ke episod 100 Keluar Sekejap sama saya Syaril Hamdan. Dan saya KJ. Syaril, Yes. you look like a massage chair salesman. Do I? Yes. Because? Because you are in a massage chair. And do I look like I'm swimming in it? You look like you are Like swimming I'm drowning. in something. Drowning. Yeah. Drowning. Yeah. Maybe kita nak perkenalkan sponsor kita Yes. pada episod kali ni. Sponsor kita pada episod kali ini, seperti mana iklan yang telah diberikan sedikit gambaran tadi, adalah Jintel. Jintel satu jenama massage chair, jenama antarabangsa, tapi diasaskan di Malaysia oleh usahawan Malaysia. Ditubuhkan sejak tahun 1996. KJ pernah cuba kerusi Jintel dalam shopping mall mana-mana dalam jangka hayat KJ? Saya selalu lalu kedai Jintel. Tak pernah berani masuk kedai Jintel sebab saya selalu ingat massage chair ni satu benda yang hanya dibeli oleh orang macam Syaril lah. Cuba terangkan dan jelaskan maksudnya. T20. Saya jarang masuk, tak pernah masuk sebab saya anggap kerusi untuk Jintel ni selama ni lah lebih untuk orang yang lebih berusia seperti KJ. Jadi saya tak tahu, mungkin kedua-dua kita salah anggap. Kerana sekarang ni kita kedua-dua dalam massage chair. Tadi sebelum mula mula live ini, saya ada cuba sikit. Not bad. I It's think nice. nice. Very plush. Yes. Dan dia ada licensing deal dengan Marvel. Yes. Kalau tak nampak, just in case you can't see it, it's quite obvious that it's a Spider-Man massage chair. So sebenarnya Jintel ni, Syaril, adalah rangkaian produk penjagaan kesihatan dan kecergasan terbesar di Asia Tenggara dengan lebih 137 cawangan bilik pameran. Saya pun tak tahu. Ini oleh sebab kita kerjasama dengan Jintel, barulah kita tahu adalah sebuah syarikat Malaysia yang mempunyai rangkaian yang paling besar di Southeast Asia. Dan dia ada rangkaian produk penjagaan kesihatan, jualan kerusi urut yang terbanyak dalam setahun, dan jualan mesin larian yang terbanyak dalam setahun. Jadi kita ni kira dia punya market lah kot, Syaril. Kita dia punya market lah. Setelah kita memahami apakah keperluan ini. Memang so sesuai. You want to tell us a bit about the Spider-Man massage chair that we're on? Yes, so this Spider-Man massage chair adalah satu kerusi urut yang sebenarnya belum lagi ada dalam pasaran sebelum hari ini. This is the launch. This is the launch. Ini adalah launch online, dan saya dipahamkan akan ada launch physical dalam beberapa lokasi physical selepas ini. Sambil KJ sedang cuba menggunakan kerusi Spider-Man ini. Dia ada beberapa keunikan Spider-Man massage chair ni. Pertama adalah teknologi roda urut HD. Seperti yang digunakan oleh KJ sekarang. Dia bukan high definition, tapi high apa? High density. High density tinggi. Yes. Membolehkan urutan tisu secara mendalam, di mana roda urut tersebut seolah-olah menyerupai tukang urut bagi urutan di bahagian bahu dan leher, kerana ia meliputi 12 cm protrusi tambahan. It's happening now. It's happening? Yep. You feeling it? Yeah. Good. Yep. Dan khusus kepada mereka yang warga emas dan sedang on the way ke warga emas. Why did you look at me? Tak ada, just contoh. Dia ada haba lutut, terapi haba lutut. So just heat therapy, which kurang relevan untuk orang 30-an, mungkin lebih relevan pada orang yang dekat-dekat 50. Yeah. Mengurut kedua-dua betis dan lutut
Fungsi ini berfaedah kepada warga emas, membantu mengurangkan sakit kaki mereka. Nice. So this is the heat therapy. Nice. Dan juga ada perkara ketiga yang unik selain daripada roda urut HD, terapi haba. Ini datang dengan Jintel Super Apps di mana pengawal boleh mengawal kerusi urut menggunakan handphone atau tablet. Right. Jadi tak adalah macam terkapai-kapai sekarang ini, tetapi boleh gunakan phone untuk adjust apa yang patut. So interesting. Interesting. Dan ia juga mempunyai kawalan suara dan memory AI. So voice activated dan dia akan ingat badan kita. Oh, I'm here. Hello. Alright. So there's a special promotion untuk hari ini sahaja untuk pendengar dan juga penonton Keluar Sekejap. Betul. Sebab kita akan ini adalah launch bagi kerusi urut Jintel. Dia tak masuk pasaran tu lagi. Spider-Man. Dan saya nak umumkan bahawa untuk ini sahaja, untuk hari ini sahaja ataupun sempena dengan episod ke-100 Keluar Sekejap, pembeli akan mendapat penghantaran percuma ke seluruh negara. Jaminan selama 3 tahun. Biasanya jaminan 2 tahun. 2 tahun sahaja. Tapi untuk KS punya ni, siapa yang ambil link WhatsApp yang ada dalam YouTube kita ada dalam YouTube, dapat jaminan ekstra setahun. Dan ada diskaun untuk 50 pelanggan pertama. Wow. Biasa harga asal kursi ni berapa kerja? 17,988. Wow, memang mahal. Biasanya lah 17,000. Tapi untuk KS? Untuk KS selepas diskaun 6,988. 50 pelanggan pertama. Untuk hanya 50 pelanggan pertama sahaja. Jadi mungkin dalam tak habis episod ni dah 150, saya tak pasti. Kejarlah. Kalau nak buat daripada dekat 18,000 sekarang ni hampir tak sampai RM7,000. Dan ada juga boleh membuat bayaran ansuran sehingga 36 bulan, RM194 sebulan. Betul. Dan dengan kata ada hadiah. Ada hadiah juga percuma Mickey kaki urut mesin edisi terhad yang kat bawah ni. Yang kat bawah ni. Kalau tak puas hati massage, boleh letak kaki dalam which benda ni pun harganya 2,988 biasanya, boleh dapat percuma. Dan last sekali 3 hari money back guarantee. Kalau dapat tak puas hati, jaminan pulangan wang dalam masa 3 hari. Jika tak happy lah. Tak happy dengan tapi saya rasa happy lah kalau so far okay. Alright. So thank you Jintel. Thank you membantu dan menjadi penaja untuk episod 100 Keluar Sekejap. 100 not out. 100 not out. Untuk makluman pendengar dan juga penonton Keluar Sekejap, di studio sekarang ada lebih kurang dalam 15. 15. Oh tu dia. 15 orang penonton dan pendengar Keluar Sekejap yang telah menyertai bukan pertandingan lah, menyertai feedback dan mereka telah dipilih atas sebab komen-komen yang terhebat dan paling dahsyat. Saya tanya tadi sebelum mula live kita, apakah komen yang telah membuatkan mereka berjaya dipilih oleh pasukan Keluar Sekejap. Ada yang tak nak share, ada yang share. Dia kata satunya lah yang saya nampak komen tu, dan dia pun sebut komennya lebih kurang saya patut terpilih datang ke studio kerana biasa saya tengok dekat rumah saya diganggu oleh isteri dan anak. Sebab dia tak nak distraction isteri dan anak, dia kena datang live. Yang mana tu? Yang pakai topi merah tu. Topi merah tersebut. Ada juga yang saya baca yang dia nak datang sebab dia rasa Syaril handsome. I saw that comment. You saw that comment? I saw that comment. Saya tak tahu. Saya takkan tanya siapa. Saya tak tahu dia terpilih dia angkat tangan. Dia sendiri angkat tangan. Tak apa. Dan kita pun telah minta izin daripada mereka untuk memilih beberapa daripada penonton live ni untuk tampil ke studio Keluar Sekejap, sofa Keluar Sekejap yang masih ada kat sini, sofa lama ni. Maybe we can ask Jintel to put massage inside this sofa. Guna teknologi roda HD apa bagai semua masuk dalam sofa KS. Thumbs up there. Thumbs up. Dan kita akan panggil mereka untuk tampil sepanjang episod kali ini. Dan mereka boleh tanya soalan kepada kita dan kita juga boleh tanya soalan kepada mereka. Baik. Okay. So Syaril, untuk segmen yang pertama ni, kita tak nak heavy sangat, nak bincang sikit tentang episod ini, episod yang ke-100. Kita pun, saya rasa setahun lebih bila kita mulakan KS ni, mungkin tak terbayang lah kita sampai ke episod ke-100.
Ataupun kalau kita rasa kita akan sampai ke episod ke-100, kita tak terbayang ia akan menjadi podcast yang boleh mendapat tarikan daripada penaja, daripada penonton, sentiasa berada pada tangga yang tertinggi dalam podcast charts di Spotify. Dan ini banyak datang daripada sokongan pendengar dan penonton kita. Terima kasih kepada semua yang ada di sini dan juga yang ada di rumah yang sedang menonton. Kali ini adalah kali pertama kita buat secara live. Selalunya KS ni kita rakam one day before, normally. Sebab kita tak biasa dengan live transmission, takut ada masalah teknikal. Dan jarang tapi pernah kita edit sikit sebab mungkin tersasul, tersilap cakap. So to say that we've never cut things is not true. We have. And then sometimes bila kita dah buat episod tu and then kita dengar balik, Syaril akan bagi pandangan kepada saya, maybe you want to cut this sebab nampak macam you'll get in trouble for it. Sometimes I will say to Syaril also, maybe you meant something else. Dan kita edit lah, kita menyunting episod tersebut. So tonight a bit more risky sebab memang live lah. Sekarang ni live di FB, di YouTube, di TikTok dan juga all our socials. Kita pernah buat live audience lah live di audience, tempat lain. Live audience. Kita pernah buat live audience. Tapi yang ini berbeza bukan hanya atas apa yang KJ katakan tadi, tetapi juga dari segi timing lah. Biasa kita tak buat live ni sebab kita nak rakam bila kita free. Dan bila kita free tu boleh jadi 10 pagi, boleh jadi 10 malam. Jadi yang ini istimewa dan khas untuk episod yang ke-100. Maybe Syaril nak mula dengan sikit refleksi tentang KS kita 100. Punya perjalanan kita. Mungkin kita nak cakap tentang episod 100 ni. Tak nak terlalu klise sebab kita dah cakap benda yang serupa waktu kita buat live show KL Podfest, yang juga menjadi satu momen yang sangat istimewa saya rasa dalam sejarah Keluar Sekejap, yang mana saya sebut tentang bagaimana saya bersyukur atas peluang ini dan sebagainya. So benda-benda tu sama, cuma untuk kali ke-100 ni saya rasa yang reflection saya adalah tengok balik dari titik mula kita lah. Sebab tim pun keluarkan satu video ringkas beberapa jam tadi di mana melihat macam mana kita buat pada episod pertama, kedua sampailah hari ini. Dan beberapa pemerhatian dan pengamatan saya dan reflection saya, satu adalah rakyat Malaysia telah menyaksikan bagaimana KJ daripada bulat menjadi agak slim kembali. So itu adalah satu transformasi yang disaksikan oleh seluruh penonton Keluar Sekejap. Kedua ialah juga reflect more seriously kepada mungkin tanggungjawab dan juga tanggungjawab yang ada atas bahu kita lah untuk membantu influence, mempengaruhi conversations, perbualan dan percakapan, perbahasan, perdebatan mereka yang menonton. Kerana yang menonton mungkin dalam satu-satu episod ratusan ribu yang mendengar dan menonton, tetapi yang mungkin membawa kepada percakapan di rumah, percakapan di kedai kopi dan sebagainya, kita tak keterlaluan berkata bahawa kita ada sedikit pengaruh dalam menentukan mood orang dalam sesuatu topik. So itu adalah benda yang kita pegang dan we are doing it responsibly. Dan saya harap dalam 100 episod yang akan datang pun kita mampu mengekalkan integriti dan credibility itu. Kadang-kadang ada orang yang akan pertikaikan dan mempersoalkan adakah kita cukup objektif. I think kita sebagai manusia biasa tak lari daripada kekhilafan. Tapi overall, I like to think dan saya yakin lah, kalau tengok secara objektif, alhamdulillah we've managed to maintain credibility and integrity. Syaril, yang pertama yang saya nak cakap adalah berlaku adil tidak bermaksud bahawa kita tak ada bias, personal bias. Kita cuba berlaku adil dalam KS, dalam kita menyampaikan sebuah berita dan memberi kupasan tentang berita tersebut, dan juga dalam pilihan tetamu kita. Kita pernah ada orang daripada kerajaan, daripada PH, daripada Perikatan Nasional, cuma UMNO aja belum UMNO saja belum. Telah dijelaskan. Dan kita membuka ruang yang adil, tetapi tidak bermaksud bahawa we don't have our own views. Dan kadang-kala Syaril punya view dengan saya punya view berbeza. Most of the time sometimes, most of the times now. Dan I think
as you said, as long as kita honest dengan pandangan kita, why we feel this way, then we can continue to have a say in the conversation. I always said that kita mula KS, I don't know about Syaril lah, kita mula KS yalah to slag off certain people, Zahid, but it turned into something else. Very soon, I think very soon. Sebab kita pun tengok komen, orang kata takkanlah KS ni tempat untuk hentam seorang sahaja. Mestilah KS ni menyumbang kepada national conversation, kepada naratif rakyat, kepada perbincangan. And I think we moved on from that. Of course, dari masa ke semasa adalah kita buat jab sana sini, but that's part of the fun. And I think that's why some people still, watch us. Dan kedua, saya tak tahulah Syaril ada jumpa orang macam ni, tapi sekarang ni musim open house bulan Syawal, dan bila saya pergi ke majlis rumah terbuka, saya jumpa dengan ramai yang bagi tahu saya bahawa selama ini mereka tidak consume konten dalam bahasa kebangsaan, dan oleh kerana KS mereka menonton sebuah podcast ataupun mendengar sebuah podcast yang kebanyakan konten kita, pengisian kita dalam bahasa kebangsaan. And not to be racial about this, but it makes me happy bila saya jumpa dengan ramai non-Malays yang kata saya tengok KS dan KS telah membantu saya tingkatkan semula pemahaman dan juga penguasaan bahasa kebangsaan. Do you get any of that? Yes, saya dapat banyak komen serupa macam tu, yang mana melalui keluar sekejap mereka lebih fasih katanya, lebih fasih dan dapat belajar perkataan-perkataan baru yang mungkin tidaklah besar seperti diluncurkan ataupun seperti humban ataupun wewenang, tetapi juga perkataan yang mereka belajarlah daripada kita. Alhamdulillah. That had me thinking today, Syaril, that language ataupun bahasa ni adalah satu alat yang sangat penting untuk perpaduan negara. Dan kalau kita tengok kepada perbahasan bila timbul isu perkauman dan sebagainya, akan ada pertuduhan bahawa antara masalah di Malaysia ni adalah kerana sebahagian daripada rakyat Malaysia tidak fasih dalam bahasa kebangsaan. Dan kita tengok sedikit sebanyak dalam PRK Kuala Kubu baru ni tentang latar belakang pendidikan calon. Dan benda ni biasalah menjadi senjata oleh orang-orang tertentu yang menyatakan bahawa sebahagian daripada rakyat Malaysia tidak fasih dalam bahasa kebangsaan. Sebab itu mereka tak sayang kepada negara dan mereka tidak ada komitmen yang tinggi terhadap semangat kenegaraan. Dan salah satu daripada cadangan adalah untuk memastikan bahawa semua faham bahasa Melayu. Sebagai contoh, dalam kes di mana kita nak bagi kewarganegaraan, kan ada banyak polemik bahawa kalau tak faham bahasa Melayu tak payah bagi kewarganegaraan, kalau tak faham bahasa Melayu tak payah renew pasport dan sebagainya. Itu coercive lah, itu adalah cara paksa. Tetapi bila kita buat KS ni, Syaril, saya nampak bukan kita nak masuk bakul angkat diri sendiri ataupun meletakkan diri kita terlalu penting, tetapi bila dah ada pengisian macam KS di mana bahasa kebangsaan diraikan secara tidak langsung sebagai medium untuk kita membincangkan isu-isu semasa dan boleh menarik perhatian daripada orang yang dah lama tak cakap bahasa kebangsaan sebab mungkin mereka businessman, orang dalam corporate, business people, dan mereka polish balik bahasa kebangsaan mereka. Saya nampak mungkin ini adalah satu kaedah yang bagus untuk meningkatkan perpaduan negara secara tak koesif, secara tidak memaksa, bahawa bila ada konten yang menarik, pengisian yang menarik dalam bahasa kebangsaan, sama ada filem ataupun current affairs show macam KS ni, dia bukan secara tidak langsung, secara langsung akan meletakkan martabat bahasa kebangsaan, bahasa Melayu di peringkat yang lebih tinggi. Saya setuju, dan tambahan saya, reflection selari dengan apa yang KJ katakan adalah memahami bahawa kita perlu ada sedikit unsur ringan dan hiburan dalam kita mencari matlamat yang serius. Dalam kes yang KJ sebutkan, serius ni adalah dari kefasihan bahasa kebangsaan. Tetapi reflect tentang KS pun kita cakap tentang isu-isu yang berat. So saya reflect, almost knowledge as entertainment, dan there is an entertainment value, hiburan punya elemen dalam perkara-perkara serius dalam kehidupan seharian,
yang saya rasa kita bermain dalam dinamika ataupun dimensi tersebut. Of course jangan sampai over lah. Kita tak adalah sampai nak buat hiburan sehingga benda serius tu betul-betul diremehkan. Tetapi cara penyampaian itu ada konten dan elemen hiburan. So sama juga dalam benda yang KJ sampaikan tu, don't coercive sangat, lebih kepada membuatkan orang selesa dan suka. Ya. Ada ura-ura Syaril yang menyatakan bahawa KS ni akan mewujudkan satu lagi platform untuk apa yang Syaril sebutkan tadi. Sebab mungkin keluar sekejap sebagai podcast, dikenali sebagai podcast yang berat. Berkenaan dengan isu semasa, politik, ekonomi dan sebagainya. Tetapi ada ura-ura yang kata KS ni akan branch out kepada lifestyle. Ya. Betul lah Syaril? Saya rasa ada kebenaran. Dalam apa yang KJ sampaikan itu. Wow. Ada kebenaran. Cuma dah ada 1-2 pengumuman yang kita dah bagi tahu, kita belum buat lagi. Betul. Contohnya kuliah sekejap. Yang dah pun ada orang 2-3 orang dah komen. Cakap bukankah tahun 2024 adalah tahun kita nak buat perkara tu. So kita tak nak jadi macam setengah pihak mengumumkan tetapi pelaksanaannya belum hebat. Siapa dia tu? Sesiapa saja dalam sejarah ketamadunan Malaysia. Kita nak pastikan nak pastikan kita juga melaksanalah. So memang kuliah sekejap kita ada hutang di situ. Tapi memang ada hasrat selain daripada itu untuk menggunakan platform sedia ada ni, tambah dimensi yang lain sikit, yang adjacent, yang bersebelahan, iaitu soal gaya hidup dan lifestyle. Tapi gaya hidup dan lifestyle macam mana KJ? Agak-agak. Gaya hidup dan lifestyle ini gaya hidup dan lifestyle yang di mana boleh dicontohilah. Kita tak nak feature gaya hidup dan lifestyle yang berfoya-foya yang membawa kepada spekulasi yang tak bagus, yang ialah macam kita tengok dalam dunia entertainment kadang-kadang kan, kita nak elak daripada itu. Mungkin how to live better, macam mana nak mengamalkan gaya hidup yang sihat, yang positif, melihat kepada mental health, kesihatan mental, melihat kepada bagaimana kita dapat meningkatkan lagi hubungan kita dengan sahabat-sahabat, dengan keluarga kita. So I think kalau kita fokus memberi tumpuan kepada gaya hidup dalam erti kata yang saya sebutkan tadi, maybe there's a market for it. Betul. Dan saya rasa ia adalah sambungan sebenarnya daripada apa yang kedua-dua KJ dan saya buat dalam kita punya media sosial secara sampingan lah kan. So KJ akan tunjuk yang KJ lari hari-hari. Sekali-sekala saya tunjuk yang saya boleh angkat berat jauh lebih besar dan berat daripada KJ. Itu boleh menjadi cabaran tahun ni. Saya rasa satu episod kita kena buat di gym. Dan kita minta supaya mana-mana gym untuk buat sponsorship proposal kepada saudara Abdillah. Dan kita akan buat satu episod di gym. Dan kita akan settlekan isu ni. Selama-lamanya. Selama-lamanya. Boleh. Okay. Tapi tak boleh gunakan bahan terlarang lah. Jadi janganlah ada Adakah Syaril akan, saya tidak ada pernah tak bukan, sudah pasti. Tapi adakah Syaril akan bagi handicap sebab Syaril dengan saya berat badan berbeza, size beza. So maknanya saya kena lift lebih banyak daripada apa yang Syaril lift sebab dia kena proportionate kan. Dia kena peratusan body weight masing-masing. Satu lagi Syaril saya nak sebut, alang-alang kita dah cakap tentang our new direction ni. Antara usahawan yang saya kagum di Malaysia, usahawan digital yang saya kagum di Malaysia, dan saya pasti ramai orang muda kagum dengan usahawan ini, adalah saudara Khairul Aming. Syaril kenal tak Khairul Aming? Kenal dari segi reputasi lah. Saya tak pernah kenal dia. Dan dia telah menghasilkan satu Instagram page yang diikuti ramai, berjuta-juta, lebih banyak daripada kita. Dan bulan Ramadan adalah specialty beliau, satu resepi satu hari. Dan ada sebahagian resepi tu ada tertampal di fridge di rumah saya. Isteri saya cuba membuatkan beberapa. Yang mana? Yang tembikai yang jelly tu? Tak. Dia ada buat dengan sambal nyet je lah. Ada few. I was getting to that. So atas kejayaan social media dia menghasilkan produk sambal nyet. So saya terfikir mungkin kita pun boleh menghasilkan produk juga, Syaril. Betul.
Cuma apakah sambal niat kita? Takkan kita nak buat sambal. Kita tak. Kalau Amir nak buat sambal lah. Dan kita kena cari something lah. Kalau kita nak jual sambal tu, orang tak beli kot. Dia tak sebab kena tak ada kaitan dengan KS. Dan tak kena dengan jenama kita. Betul. So kalau ada siapa-siapa yang sedang menonton live show ni, yang ada idea berkenaan dengan produk yang boleh dijual oleh KS, sila bagi idea. Betul. Dan kita ada beberapa idea, tapi tak apa, kita simpan dulu. Kita simpan idea tu yang berkaitan dengan kecantikan Syaril. Tetapi any ideas, please let us know. Please let us know. Sebab kita boleh jadi model untuk jenama tertentu, tapi mungkin kita pun boleh ada jenama sendiri. Betul. Syaril, moving on. Masih lagi berkenaan dengan refleksi podcast KS. Saya teringat ada komen yang keluar selepas mungkin 2-3 episod KS lah. Masa tu tak adalah sampai 100,000 lebih, 200,000 yang menonton KS. Masa tu ribu-ribu sajalah. Kalau kita dapat 1,000 pun kita happy. Saya teringat ada posting di media sosial yang kata ini podcast of has-beens and it will die soon. So bukan kita hari ni nak mendabik dada lah, but how do you feel? Apa perasaan Syaril bila mengingat balik kepada komen macam tu? Saya ignore je lagi je. Saya ignore je sebab we are still here. Kita masih di sini. Mungkin ada pihak tertentu yang sebenarnya nak kita tak ada. Nak kita setelah kita diusir untuk pergi diam-diam main jauh-jauh. Kan? Tetapi kita tidak duduk sahaja. Kita respon, saya rasa, dengan cara yang membina. Of course, macam KJ kata, kita ada buat jab sekali-sekala dan kita teruskan buat perkara itu, tapi in a way that's membina lah. In a way yang produktif. So tak apalah, komen-komen yang salty macam tu akan sentiasa ada. Episod 200 pun, kalau ada pun masih ada komen-komen yang macam tu. So I think we move on and we don't care. Dan mungkin untuk makluman pendengar dan juga penonton, bila kita buat jab ni kadang-kadang kita cuit. Tidak bermakna bahawa benda ni personal. Kita tak simpan apa-apa dendam peribadi terhadap mana-mana. Dan orang politik ni dia suka je tengok penyokong-penyokong dia bergaduh. Tapi bila orang politik ni jumpa kat open house semua ni, peluk, salam, tak ada masalah. Cuma tahun ni saya belum lagi tersempat dengan Datuk Zahid Hamidi lah. Tersempat tahun ni? Belum lagi. Tahun lepas almost tersempat. Almost. Tapi kalau jumpa mesti salam, tak ada masalah. Dia akan ready to fight dan sebagainya. So it's not an issue. So point saya, kadang-kadang penyokong dan juga followers ni dia jangan over sangat lah. Jangan over sangat lah. Lebih sudu daripada kuah. Dan kerajaan gabungan hari ni adalah bukti bahawa orang yang betul-betul bantai balun dan benci antara satu sama lain, kononnya akhirnya bila datang ada satu keperluan ataupun kemahuan dan keuntungan bersama, mereka akan okey je. So kalau diorang pun boleh gang, takkanlah. Ini contoh yang sebenar no permanent enemies. And no permanent friends tu saya sedih lah. Tapi no permanent enemies ni memang reality dalam politik lah. Dan hari ni kita lihat bagaimana proven lah. No permanent enemies. Anything else, Syaril, that you want to reflect? No, I guess mungkin nak reflect where do we go from here. I don't know whether kita boleh cakap sekarang ni, sebab it's more of me thinking at this moment. Macam mana dalam 50 episod yang akan datang, apa lagi pembaharuan yang perlu kita buat. Mungkin itu yang juga kita nak tanya beberapa penonton yang sebelum kita drag dua orang datang ke sofa ni, just satu lagi soalan yang terakhir daripada saya lah kepada Syaril, sebab we are in a reflective mode tonight. Kami dikenali sebagai centrist politician. Maksudnya tak suka ambil pendirian yang ekstrim. Sama ada terlalu liberal ataupun terlalu konservatif. Sebab itulah mungkin kita tak join mana-mana parti selepas ditendang keluar daripada UMNO. Kita sentiasa mencari platform yang tengah ataupun platform yang sentris. Saya nak tanya kepada Syaril, adakah di Malaysia dan juga di mana-mana sahaja ada masa depan untuk orang yang mengambil middle of the road ni? Sebab kita tengok hari ni, politik, pengamatan saya lah, politik didominasi oleh extreme positions sekarang. Dan kalau ada orang yang cuba menampilkan politik yang moderate, politik yang tidak suka mengambil sides ataupun mengambil mana-mana belah yang ekstrim,
dia akan tenggelam. Dia akan dianggap sebagai orang yang tak berani mengambil pendirian. Dia akan anggap sebagai seorang yang terlalu compromise. Dia akan anggap sebagai seorang yang tidak ada ideologi ataupun pendirian. Just pragmatic saja. Ambil jalan tengah sebab ambil jalan yang the most logical dan tidak berpaksi kepada mana-mana ideologi. What do you think? Saya fikir kalau centrism itu didefinisikan sebagai tengah-tengah dan mengambil kompromi antara kedua ekstrim, mungkin dia akan jadi macam KJ katakan, di mana tak ada penyokong dan tak ada pengikut. Tapi kalau centrism ini boleh didefinisikan dengan sesuatu yang unik, yang positif, dia mengambil sesuatu stand dalam sesuatu isu, mungkin di situ pun boleh berubah. Dengan cara itu boleh mendapat penyokong. Contoh, kalau centrism ni lebih kepada contoh, katakan mengambil pendirian yang jelas bahawa perlu mempertahankan demokrasi dengan kaedah yang membenarkan kritikan terhadap mereka yang berkuasa tetapi tidak melanggar beberapa batasan-batasan tertentu. Itu bagi saya nampak macam jalan tengah yang tak ada pengikut sangat lah, sebab dia kata okay, so you're not really fully Democrat tapi you pun tak juga konservatif, you tak juga mempertahankan tradisi. Tapi kalau centrism di sini adalah sesuatu yang membawa isu dan landasan yang tak sangat dicakap oleh mana-mana ekstrim. Contohlah, kalau centrism ni mengatakan bahawa kita mesti membawa politik kita berasaskan polisi dan dasar untuk 2-3 perkara yang sangat-sangat mustahak untuk generasi kita. Contoh soal dasar kecerdasan buatan, AI policy. Because the extremes don't really want to talk about this kind of policies, sentris yang akan bercakap dan memperjuangkan isu ini. Contoh soal bagaimana just transition, iaitu bagaimana transisi yang adil dalam iklim ataupun krisis iklim yang dihadapi. Kedua-dua sayap kanan dan sayap kiri macam tak berapa aktif bercakap tentang perkara ini. Kita nak bercakap tentang perkara ini dan kita memberikan landasannya. Mungkin itu boleh menjadi lebih menarik. Dan tambahan poin saya pada KJ ialah, selain daripada KJ punya bacaan, iaitu mungkin yang lebih ekstrim, lebih popular sekarang, saya nak bawa satu dimensi yang sedikit berbeza KJ, ialah bukan hanya dari segi ekstrim ideologi ataupun yang lebih pure ideologinya, tetapi dari segi apa yang saya sebut dan KJ pernah sebut performative politics, politik persembahan. Politik persembahan ni adalah politik yang mencari likes di media sosial, politik yang mencari sensasi di media sosial, mencari populariti jangka pendek. Dan saya khawatir bahawa lebih daripada kanan atau kiri KJ, mana-mana saja, yang penting adalah mampu untuk mempersembahkan diri dengan cara yang menarik, dan cara yang menarik itu biasanya superficial. Sebab sesiapa yang bercakap mendalam tentang sesuatu dasar, dia tak dapat tarikan dalam era TikTok ataupun era 30 saat. So that is more of my worry actually, daripada extreme politics is the performative populist politics yang saya khawatir akan menjadi satu masalah bagi politik Malaysia dan juga politik dunia. Dan saya harap ada satu cara lah. Ada cara di mana politician dan ahli-ahli yang bergaul dalam politik ni yang lebih fokus kepada pengisian juga boleh mendapat populariti dan tak perlu menunjukkan persembahan yang terlalu superficial. Ya, saya dengar dengan tekun apa yang Syaril sebutkan tadi, dan memang ada kebimbangan tentang performative politicians. Saya nampak ada ramai yang kita boleh call out sebagai performative politicians di Malaysia ni, tak kiralah kekananan mereka. Tetapi saya masih lagi juga risau, selain daripada apa yang saya sebutkan tadi, my original assertion, iaitu orang risau untuk mengambil pendirian pertengahan sebab dia tidak dapat menangkap imajinasi. Both because of the aversion towards extreme ideologies, as well as orang yang di tengah ni dia biasanya tak performative jugalah. Sebab dia sangat praktikal. Dia ada correlation. Dia ada correlation. Melainkan kita menjadi politician pertengahan yang performative.
Tetapi saya tak pasti apa maksud saya. Contoh yang KJ nampak di dunia, di negara lain yang mungkin ada macam tu? Ada Justin Trudeau, tapi dia ada masalah sekarang ni. Sekarang dia ada masalah sekarang ni. Tetapi dia adalah seorang performative centrist. Yes. Dia liberal tapi dia centrist jugalah. Dia centrist. For Canada, I suppose. For Canada dia centrist dan juga performative. Macron dia centrist tapi dia tak performative. Dia tak kisah apa orang fikir pasal dia. Sebab tu dia berani untuk membuat beberapa langkah-langkah perubahan struktural yang agak tidak popular. Sebab dia tak kisah apa yang orang fikir tentang diri dia. Tapi Trudeau nampak dia kisah sikit lah tentang apa yang orang fikir tentang dia. Syaril, kita dah ada 2 orang. 2 wakil? 2 orang ni di sofa. Hello. Assalamualaikum. Salam. Assalamualaikum. Tak dengar apa? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Okay. Okay. Mungkin boleh kenalkan diri sikit. Hi, my name is Alfred. From KL, PJ. Running a college. Okay. So been following you guys. Thank you so much for organizing this. Thank you. Alhamdulillah. So yes, thank you for everything. It's been real pleasure to be here. Cik Saifuddin, dari mana? Tahu. Saya daripada Equine Park. Okay. Buat apa? I have paid jobs, but then again I'm running a jamming studio. Jamming studio. Okay. Jamming studio. Alright. Okay. So, Syaril, maybe share a bit? Mungkin boleh kongsikan 2 perkara. Apakah komen yang telah membuatkan anda berada di sini, yang telah membuatkan anda terpilih, kalau boleh share. Dan kedua lah, favorite moment of KS over the last 100 punya episode. Okay. I've been watching your episodes from day one. Bagi saya, I rasa yes, I learned a lot from the world of politics. I learn even the languages, like new words like ejas, kan? Yeah, like we made that up. Yeah. But it's something new, which is fun. And I also learned a lot of like the reasons why policies are being done that way. Okay. Not just from politics point of view, but the spectrum of how it will affect. Because kadang-kadang from a rakyat point of view, kita boleh tengok apa yang kita rasa, what it affects me directly, tetapi bukan untuk for the mass public. So bila Syaril and KJ, you managed to lay it down the reasons behind it, and for us to watch from 2 different perspectives, I thought that was pretty eye-opening. Yeah. I have nothing much to say, but then I think the best moments for Keluar Sekejap is with Tan Sri Rafidah Aziz. I think both of you being bullied by her. I think, but the best one was with Datuk Sri Sanusi and Anthony Locke. That's the best one. When Syaril dengan I discuss tentang episodes, especially the guest episodes, salah satu episod yang kami paling, bukan tak suka lah, tapi paling tidak selesa adalah episod dengan Tan Sri Rafidah. Sebab ada beberapa sebab lah. Sebab pertama, saya demam pada hari tersebut. Saya baru recover daripada viral fever. Dan yang kedua, sebab dia sangat senior dan agak umur. Of course, naturally kita respectful lah. Faham. Walaupun kita dah interview orang yang lagi tua daripada dia, sangat lagi tua daripada dia, tapi that's another interview. Dan yang ketiga, dia memang tak kasih chance lah. Dan kita pun tak tahu macam mana nak masuk Syaril, that episode. We didn't know how to go in. Tak boleh nak mencelah. Bukan tak boleh, tapi tak sesuai. Sangat-sangat tak sesuai. So kita boleh imagine bagaimana dia dalam mesyuarat kabinet lah. Macam mana Tun Mahathir try to control dalam kabinet. But she was good value, wasn't she? It's definitely good value. Yeah, definitely good value. Maybe boleh tanya juga soalan. Tadi Syaril tanya soalan berkenaan dengan best moment, Alfred Saifuddin. What don't you like about KS? Because kita dalam reflective mode, and we want to learn also. We want to listen to our viewers and our listeners, and we want to improve. So what don't you like about us? And don't say me, but I don't think it's about don't like. What can we improve on? Yeah, maybe that would be a better question. I think by listening to your podcast, as far as you guys want to become neutral,
But at some point, you will pick sides. I think I've heard it from you guys too. Yeah. At some point, you will pick sides. That's why it's best for us to mencari beberapa podcast so that we ourselves decide which one will be yang betul, yang salah lah kan. Okay, fair. So, but that's the problem. When you don't pick sides, you seem to be like lalang lah kan. Yeah. Like, because you've been a politician, Yeah. you know that some decisions are not famous, you know, but not popular. because you are on Jintel seat now, so senang lah cakap kan. Tetapi if you were the guy, I'm sure you wouldn't have. You probably have made the same decision with knowing that this is the kind of comment that you would get. So I thought, you have a public view now, but you used to have millions of people looking at you too. Stand on your decision, even if you is or is not. Because if today is keluar sekejap, kalau keluar selama-lama tak apa kan. So if one day you were to take back that position, trust me, there will be 100 episodes of clips that KJ kata macam itu, tapi sekarang dia, you know, it's like how people talk about the current government. Dulu macam itu cakap, sekarang bikin tak sama. So it will come back. So you sure you're not a political consultant? I've been following. Thanks to you guys, I've been really following politics more, trying to understand the psyche behind. And because of you guys, I watched TIBA and watched OKM. And I should get royalty, you know. They're friends of ours. Yeah. No, I learned a lot from you guys in terms of the different perspectives of stuff. Sebelum kita tanya Cik Saifuddin soalan sama, Syaril risau tak tentang all the archive material yang ada kat situ? Sebab macam Alfred katalah, satu ketika nanti jika kita kembali ke politik, I mean, we've said a lot of stuff here, man. And you know, it's out there. Macam mana nak scrub internet ni? Dua poin. Satu ialah hidup ni jangan berasaskan kalau lah. So benda tu tak jadi lagi, kita relax dulu. Teruskan dengan ini. Because I don't know if I'm going back to politics. Kita dah cakap. Kita dah cakap benda ni banyak kali. I don't know. Is that announcement for episode 100? Dia bukan announcement. I don't know. Saya tak tahu. Okay. Dan saya tak mengejar untuk balik pada saat ini. So saya comfortable dengan cara ini. So maybe I won't face that problem, Alfred. I don't know. Tapi poin kedua ialah kerajaan hari ini memberi saya harapan bahawa it's okay. You can do something that's maybe different what you say dulu. Orang still sokong juga. So kerajaan hari ni bagi cover lah. Bagi cover. So I think it's alright. Malaysians kan, they're very forgiving. Okay. So that's a half joke punya answer. Okay. The serious answer KJ ialah if that day comes, kalau hari tu berlaku dan saya balik ke pentas umum dan akan diadili ataupun dihakimi berasaskan apa yang kita sebut pada hari ini, tak apalah. Saya rasa it's fair. And kalau ada perubahan, saya kena jawab dan saya kena adapt. That's the reality. Saya takkan saya nak moderate saya punya view sekarang sebab benda yang akan datang besok kan. Cuma mungkin saya nak tambah sikit lah, Alfred. Saya sangat khawatir tentang perkara tu. Daripada awal kita start keluar sekejap. Sebab keluar sekejap ni kita banyak cakap lah. So one day orang akan kata, dulu banyak cakap, ini tak boleh buat. Tapi bila saya tengok balik, mungkin akan ada beberapa klip yang akan menjadi masalah, akan embarrass kita nanti. Tetapi tak adalah seingat saya atas sofa keluar sekejap ini, saya buat janji yang gila lah. Macam kalau saya menang hari ni, saya akan turunkan harga minyak, saya akan hapuskan tol. We've not gone there yet lah. Kita banyak kepada analisa. So mungkin they can call us out on some of the analysis, tapi tak pernah kita gunakan KS yet to come up with bulan bintang stuff. Because we are centrist. So then apa yang boleh kita improve? I think part of panggil politician datang ke sini, mungkin you boleh keluar sekejap boleh panggil entrepreneur atau interview dan untuk lebih menarik minat orang, because I think keluar sekejap memberi satu perspektif yang pandangan yang baik dengan golongan profesional dan juga golongan M40 something like that. Rasa lari tak dari segi image KS ni? Sebab KS ni very hard hitting political show, and then tiba-tiba kalau kita bawa entrepreneurs, corporate figures and things like that. Alfred, what do you think? I think his idea is great. In fact, one of the things that I always thought that you guys could do is through your influence of, even if after politics is probably easier, because then
the narrative will be a bit different if you were still in politics. Yes. Because end of the day, you guys have your followers, whether in politics or not. There are certain influences. Like now you guys are commenting from the sidelines in hope to change some views. So maybe with that influence, you can help certain entrepreneurs in certain industries. Yeah. Because there are some industries that you guys were talking about, and healthcare so one. So what if you can't be the one who get the GG done? There are certain things that you can do now, rather than NATO no action talk. So why don't you guys do the action now, even if it's small scale, to show that even now I have no proper influence, I can still take certain actions to make certain differences. So maybe that could be something that a lot of entrepreneurs need. This, like someone that's influential to point the direction, to give some advice and things like that. Tapi dia tambah apa yang Alfred cakap? Saya tak tahu macam mas, because that was my idea. So why you take my idea, bro? So I wish that the more entrepreneurs being invited over here, and because KS is doing something that improving some of the people's life, especially on the professional. The teenagers could be. KJ, saya dah dengar komen serupa Encik Saifuddin ni daripada luar juga, yang mengatakan why not kita panggil kalau tak pun tokoh korporat, boleh jadi usahawan, boleh jadi mereka yang ada sesuatu menarik dalam kehidupan mereka yang nak berkongsi tentang, ataupun boleh kita tanya yang ada kena-mengena dengan dasar, sebab Keluar Sekejap ni bukan hanya political commentary. Okay. We also comment on policies. Dan polisi-polisi ini sudah tentu memberi kesan kepada rakyat, dan juga segmen-segmen tertentu mungkin perlu ada wakil dalam segmen tersebut. Can I answer that? Mungkin kita juga menggunakan peluang ini untuk explain sikit lah tentang editorial policy kita. So di KS ni memang 50-50 partnership between Syaril and myself, dan kita menentukannya semua on a equal basis. Tetapi selalunya maybe saya yang reluctant lari daripada politik, because whenever we run away from politics, saya selalu overreact bila views kita turun. Dan kita overcorrect. The next episode, kita hentam orang politik, and then the views come back. So, walaupun kita faham, dan saya pun setuju sebenarnya dengan cadangan Cik Saifuddin yang disokong hebat oleh Alfred tadi, we always scared nak keluar daripada politik, dan kita selalu kembali kepada hard-hitting politik, sebab I'm not sure, but I think many of our viewers like the politics. That's something that we've spoken about. That's what we're struggling kalau we use the word struggling. Sebab KJ dengan saya dah bincang tentang perkara ni offline. Exactly macam KJ katakan lah. Dari segi intellectual curiosity and desire kedua-dua KJ dan saya, I think we want to do what you suggest, Cik Saifuddin. But in terms of following kita dan penonton, pengikut yang mungkin selain daripada 15 orang yang ada kat sini, jelas data menunjukkan mereka akan minat apabila kita cakap tentang komentari politik ataupun ulasan politik. So maybe we'll have to do the old school centrism thing where we find somewhere in the middle untuk episode-episode yang akan datang. I mean, if I may, I've seen OKM recently to switch to entrepreneurship, and you're right, it's absolute boring. I'm so sorry, but it's absolute boring. I think at the end of the day, we all like the entertainment part of it too. As much as politics, there is still entertainment value, and no one wants to know what some CEOs are struggling and what, because it's gonna be same old, right? So maybe instead of just doing the whole 1 hour thing, maybe you do that in between breaks. Okay. I mean that 5-10 minutes, something like that. And do some. I like the stuff where you guys went to the ground and do that charity, and that only happened once in the beginning, and very okay. Yeah. Very good feedback. Terima Live kasih, feedback. Alfred. Thank you. Welcome. Kita akan break seketika dan kembali selepas ini.
Selamat kembali ke episod ke-100 Keluar Sekejap. Syaril, saya difahamkan bahawa ada orang sedang mengikuti siaran secara langsung. Ada 5 orang di Kedah. Itu saja. Itu saja tengok. Okay. Ada beberapa ribu yang sedang mengikuti di platform KS. Kita nak masuk cakap tentang isu semasa sikit, sebab ramai yang datang expect kita cakap tentang isu semasa. Nanti kalau dia hanya berbincang, kita hanya berbincang berkenaan dengan reflection saja, mungkin mereka tidak dapat fix ataupun political fix yang kita nak bincang pada hari ini. Syaril, saya nak mula dengan satu pengumuman yang sangat-sangat besar yang telah pun dibuat oleh Yang Amat Berhormat Datuk Seri Anwar Ibrahim, Perdana Menteri, disempena dengan sambutan Hari Pekerja at the Labour Day Rally, di mana beliau telah mengumumkan satu kenaikan gaji penjawat awam, di mana detail dia apa yang disebut oleh PMX adalah kenaikan sebanyak 13% kepada gaji penjawat awam. Setahu saya setakat ini belum ada butiran lagi berkenaan dengan grade berapa yang dapat 13%, adakah 13% ni pukul rata dan sebagainya. Tetapi yang menarik adalah, Syaril, bahawa apa yang disebut oleh Yang Amat Berhormat adalah bahawa ini adalah kenaikan gaji yang paling tinggi dalam sejarah. Adakah itu benar? Itu yang menjadi persoalan ni, Syaril. Sebab saya masih lagi ingat pada tahun 2007, Mei 2007, Pak Allah telah umumkan kenaikan gaji sehingga 35%. 35% increase. Ya, betul. 35% itu adalah untuk kumpulan sokongan perkhidmatan grade yang rendah, dan bila naik kepada grade yang lebih tinggi lagi, amount kenaikan itu tidak tinggi seperti 35%, tetapi 35% adalah maksimum up to. Apa yang kita tak tahu adalah dari segi keseluruhan 13% ni untuk yang Datuk Seri Anwar announce ni, adakah ia average? Adakah ia untuk grade-grade tertentu sehingga tidak menjawab soalan tersebut? 35 is bigger than 13. There is no universe in which 35 is less than 13. So kita kena establish benda tu. Melainkan dia kata purata kenaikan zaman Pak Allah setelah mengambil kira 35% dengan grade yang tinggi yang dapat, kalau tak silap saya 700 lebih, adalah 12 contoh. Oleh yang demikian, saya punya purata 13, maka saya punya lagi tinggi dalam sejarah lah. So kita kena tunggu butiran. Tetapi bila cakap tentang paling tinggi dalam sejarah ni, dia mestilah berdepan dengan realiti, fakta. Pada tahun 2007, kenaikan yang paling tinggi untuk grade-grade sokongan grade rendah di bawah Pak Allah adalah 35%. Ada juga komen yang saya baca, ni komen daripada penyokong kuat saudara Syaril, iaitu Datuk Fahmi Fadzil. Apa yang dia cakap? Fahmi Fadzil cakap antara, dia kata he said konteks penting. Dia kata zaman Pak Allah gaji penjawat awam yang paling rendah adalah RM800. So kenalah naik banyak. Tetapi yalah, that was in 2007. Dan bila Pak Allah buat, dah lama tidak diselaraskan gaji. Dan dia kata ekonomi, kena tengok kepada keadaan ekonomi zaman tu dan sebagainya. Saya rasa inflasi sekarang lagi teruk daripada 2007. So saya tak pasti apa konteks yang dimaksudkan oleh Fahmi Fadzil lah. So bagi saya, kalau tak ada butiran, 35 is bigger than 13. So beberapa respon saya, KJ. Pertama, saya baca apa yang tim kata dah dijawab oleh PMX sendirilah. Ni quoting PMX, walaupun pernah ada kenaikan gaji sebanyak 35%, tapi itu hanya untuk kumpulan perkhidmatan sokongan 2, grade 1, grade 16 sahaja. Tapi untuk secara keseluruhan, 13% masih yang paling tinggi kenaikannya. Kalau saya buat andaian dan tafsiran kenyataan PMX ini, KJ, ia mengiyakan apa yang KJ buat andaian tadi. Mungkin apa yang PMX kata adalah butiran belum ada, tetapi secara keseluruhan, secara purata nanti 13% itu adalah yang lebih tinggi daripada purata kenaikan zaman 2007.
So kita husnuzon, kita tunggu butiran, dan saya pasti kalau tidak kita, somebody else akan kira untuk pastikan bahawa butiran purata 13% tu sebenar-benarnya 13%. Poin kedua lah KJ, mungkin kita kena move on lah daripada nak bertanding siapa yang lebih tinggi. Betul lah Syaril. Saya rasa macam boring lah. Boring kedua-dua bagus lah kan. Zaman Pak Lah kita puji naik, zaman ini kalau naik, kalau kita rasa benda tu bagus lah. So saya rasa sebenarnya benda ni semua pihak kena ambil tanggungjawab untuk tidak memainkan naratif tu sangat. Kalau mula-mula pun kerajaan dah mula iklankan, kamilah yang terhebat, yang paling tinggi, memang dia, the way to have done it adalah pengulas yang cakap benda tu, bukan PMX. Orang ketiga yang cakap. Kalau PMX kata saya paling hebat dalam dunia, dia tak best lah. Dia cakap, dia bagi ucapan macam biasa. Pengulas yang cakap dia paling hebat dalam dunia, baru betul. Tapi bila dia cakap saya akan buat, dan apa yang saya buat ni the best, no, memang you asking for ni lah. Yes, you asking for apa, pihak-pihak yang digelar sebagai walaun tu untuk apa, harvest balik lah. Macam Alfred kata tadi, daripada sejarah Pak Lah punya 35%, dan benda ni dah jadi isu. So patut dia cakap okay, ini kenaikan, dan somebody say actually dari segi purata ni lagi hebat daripada apa yang dibuat pada tahun 2007 dengan menunjukkan butiran. Tapi sekarang ni dah agak, yalah macam saya sebutkan tadi, dan pengulas tu biarlah pengulas independent, third party validator, bukan Fahmi Fazil lah. Lebih baik berbalik pada performatif yang kita sebut lah. Persembahan, politik persembahan yang mungkin memberikan tekanan kepada semua ahli politik sekarang ni untuk cakap saya yang the best, saya yang terhebat. Dan saya nampak dalam sejarah 2 tahun kerajaan Madani ni, ada beberapa ketika tertentu yang semangat macam tu adalah, semangat menunjukkan ataupun mengatakan, mengiklankan bahawa mereka yang terbaik itu agak banyak, agak kerap. Pengumuman pelaburan misalnya, yang bukan yang hari ni, yang kita kejap lagi kita akan cakap pasal hari ni. Kalau bukan pasal hari ni punya pelaburan punya pengumuman pun, kalau tengok tahun lepas, ada beberapa ketika lah yang mana dia seolah-olah mengatakan sebab PMX ataupun sebab kerajaan Madani lah syarikat sekian-sekian masuk. Kemudian ex-Menteri MITI Azmin Ali akan tunjuk gambar saya dulu bersama dengan company ni. So masing-masing akan kejar kredit. Mungkin macam KJ katakan, just umumkan benda tu, dan pengulas memang akan ulas seperti mana mereka akan ulas. Ada yang akan jual yang ini, ada yang akan jual yang itu. Ataupun mungkin Syaril, saya nak devil's advocate sendiri lah. Sekarang saya nak ambil pendirian yang berbeza sikit, just untuk kita hangatkan suasana. Tapi adakah mungkin dalam politik ni, kalau kita tak mendabik dada, orang tak tahu? So sebab itu kita mesti, macam mana pun kita mesti masuk bakul sendiri, angkat bakul tu sendiri. So kalau kita tak buat benda tu, orang tak akan tahu. Dan ini juga, to be fair to kerajaan Madani, adalah kritikan yang paling tajam yang dihadapi oleh kerajaan Madani, iaitu mereka tidak communicate kejayaan mereka. So mungkin disebabkan itu, mereka terpaksa mendabik dada sedikit, sebab ini adalah contoh bagaimana mereka communicate kejayaan mereka. Saya berlainan pendapat je. Saya rasa masalah komunikasi kerajaan Madani adalah komunikasi dasar elok yang tak diceritakan. Contoh, kita tak tahu apa jadi dengan Neta sekarang dari segi pencapaiannya. Kita bukan tak tahulah, ini tak jelas. Soal pengumuman-pengumuman berkenaan dengan sasaran-sasaran ekonomi Madani, tak ada kemas kini. Adakah kita dah mencapai ataupun on track mencapai 7 sasaran tersebut? That's my problem with the government comms. Soal perubahan ataupun reformasi dasar-dasar tertentu tidak diceritakan. CGT macam episod lepas yang kita sebut, cukai keuntungan modal, perinciannya belum dikomunikasikan. So that's the communication problem. Bukan soal tak cukup masuk bakul, angkat sendiri. Saya rasa tu dah, kalau nak katakan, terlalu banyak. Lebih banyak daripada biasa. Dan respon saya kepada apa yang KJ katakan, mungkin politik persembahan sekarang ini memerlukan kita buat macam tu. Ya, ada kebenaran, tapi kena buat dengan cara yang klasia kot. Saya rasa kena ada style sikit lah. Kalau cara buat tu terlalu jelas dan terlalu transparent untuk mencari kredit untuk sendiri, membolot mileage untuk sendiri, then it's not stylish anymore, it's not classy anymore. So saya setuju bahawa kalau tak pandai mengkomunikasi, menceritakan kejayaan, orang tak tahu.
Tapi cara buat tu kena lebih berhikmah dan ada gaya. Kita nak sambung bercerita dengan tentang penjawat awam, tapi cara saya ngantuk sedikit lah. Okay. Sebab kerusi ni agak selesa. Okay. Cara tak rasa begitu? Saya belum lagi berani untuk tekan ni. Tapi saya nampak KJ ada movement di situ, ada angin yang keluar. Dia kerusi yang sangat-sangat comfortable, selesa, sehingga ada rasa nak tadi pun saya dah habis satu pusingan massage dan telah pun memberi satu perasaan ketenangan yang luar biasa, hebat lah, luar biasa untuk saya. Dan kita terima kasih kepada Jintel yang menjadi penaja dan juga partner kita untuk episod ke-100. Jangan lupa bahawa kerusi yang saya dan Syaril sedang duduk ni, kerusi Jintel, kerusi massage Jintel, sempena dengan satu perjanjian licensing dengan Marvel yang membawa design Spider-Man, adalah satu promosi yang khas untuk pendengar dan juga penonton KS. Ada link di bawah di YouTube di mana boleh mendapat harga diskaun. Harga asal 17,988, harga diskaun 6,988, terhad kepada 50 pelanggan, 3 days money back guarantee. Thank you, Jintel. Thank you very much, Jintel. Yeah. Now, coming back to penjawat awam, Syaril. Okay, let's put aside, kita tolak ke tepi seketika berkenaan dengan kenaikan gaji. Walaupun, Syaril, saya difahamkan, tadi saya ada jumpa kawan politik di rumah terbuka ataupun somewhere, dan saya tanya kepada beliau adalah seorang tokoh UMNO di Selangor lah. Jadi saya tanya beliau macam mana peluang UMNO ataupun UMNO pula, peluang calon PH di Kuala Kubu Baru, memandangkan PH sekarang ni mendapat sokongan daripada UMNO. Dan ura-ura yang saya dengar hari kedua ketiga yang pertama ni, banyak orang UMNO tidak sanggup untuk memberi sokongan kepada DAP. Tetapi orang ni bagi tahu saya bahawa pengumuman daripada PMX tentang kenaikan gaji ni telah pun membawa satu perubahan mood di kalangan pengundi Melayu terutamanya, sebab penjawat awam ni majoriti pengundi Melayu. Dan telah pun, walaupun benda ni dah dijadualkan lama, bukan saya nak kata dengan cynical bahawa PM telah umumkan benda ni sempena dengan KKB, this thing is a long time coming. Sure. Tetapi fortuitous timing, dan ia telah memberi kesan politik. So mungkin ada sedikit kesan politik daripada pengumuman ini. Walaupun pengumuman ini adalah hasil daripada kajian yang telah pun dilaksanakan sudah banyak tahun, dan sebahagian daripada janji komitmen kerajaan kepada QPEX untuk mengadakan penyelarasan gaji setiap 10 tahun kalau tak silap. But coming back to penjawat awam, Syaril, benda yang kita tunggu juga daripada PMX tetapi tidak disebut adalah pengumuman berkenaan dengan skim pencen yang baru. Kita pun dah banyak bincang perkara ini, kita pun dah tulis tentang perkara ini di surat khabar The Edge, tentang pentingnya untuk kita membawa pengambilan baru dalam penjawat awam, bukan yang sedia ada, kepada skim KWSP dan bukan skim pencen, sebab skim pencen ni sudah menjadi sesuatu yang tak sustainable. Adakah Syaril rasa bahawa PMX tidak mahu campur aduk pengumuman yang positif berkenaan dengan kenaikan gaji ni dengan satu pengumuman yang agak kontroversial? Saya berharap sebenarnya benda tu datang sekali ataupun disekalikan. Kalau tak ada butiran lengkap pun disebut begitu. Tetapi macam KJ katakan, dia tak macam itulah. Dia hanya 100% soal kenaikan gaji semata-mata. Bukan kita kata kenaikan gaji ni kita tak sokong. Saya rasa kalau itulah kajian yang telah menunjukkan sesuai kenaikan memang dah lama ditunggu, then why not? Cuma ia tidak lari atau tidak menyelesaikan masalah structural yang kita dah bincang banyak kali di sini, iaitu soal pencen kita tak sustainable. Tak ada orang pun, waimah mereka yang tak berapa gemar bila KJ dan saya terutamanya bercakap tentang reformasi pencen, boleh beralih kepada KWSP dan sebagainya. Mereka yang tak sokong sangat kita bercakap perkara tu pun tak pernah membahaskan ataupun mengatakan salah bila kita kata pension tu tak sustainable. Nobody has given us argument about how the pension currently as it stands is sustainable. Because nobody can say that. Memang dari segi faktanya dia tidak lestari. Tidak boleh macam ni selama-lamanya. Memang seseorang, satu pentadbiran haruslah buat sesuatu. Dan saya berharap bahawa
pentadbiran inilah yang boleh berani mengambil langkah-langkah ini, sebab ini kan pentadbiran yang berani buat reformasi dan transformasi. Jadi belum lagi kesampaian. So kita tengok sama ada mungkin dalam penggal ini boleh diberikan bayang-bayang untuk perubahan dan reformasi tersebut. Ya, satu lagi perkara yang saya nak sentuh berkenaan dengan perkhidmatan awam, sebab kita dah buka topik berbincang dengan civil service, tentang civil service ini, adalah soalan yang agak sensitif, dan soalan ni adalah berkenaan dengan saiz perkhidmatan awam kita. Ada yang berpendapat bahawa perkhidmatan awam kita terlalu besar. Ada yang kata civil terutamanya service, penyokong Pakatan Harapan dulu. Yes. Bukan kita nak politicize benda ni, tetapi kita macam apa Alfred kata tadi lah, kita boleh harvest saja dalam archive kenyataan-kenyataan daripada pemimpin-pemimpin terutamanya PH, DAP yang menyatakan bahawa civil service ni terlalu besar. Lebih kurang begitulah apa yang dimaksudkan. Dan ada juga yang tidak memahami fungsi penjawat awam, yang mengambil contoh daripada negara lain yang mungkin bukan apple to apple, sebab contoh yang diambil itu tidak merangkumi askar, tidak merangkumi polis, tidak merangkumi cikgu dan sebagainya, dan dia menunjukkan bahawa per capita penjawat awam Malaysia ni agak besar, terlalu besar. Tetapi bila dia buat perbandingan apple to apple, tak adalah jauh beza sangat. Ya. Apa yang saya nak sebut adalah dua perkara, Syaril. Pertamanya adalah civil service kita bloated di tempat yang sepatutnya ia tidak bloated, dan civil service kita understaff di tempat yang sepatutnya dia lebih ada kaki tangan. Contoh, saya di Kementerian Kesihatan Malaysia. Ya, saya tak faham kenapa di hospital, di klinik kita ada masalah understaffing. Ya, tak cukup staff. Tetapi bila saya pergi ke setengah jabatan ataupun agensi, bukan saya nak kata mereka tak ada kerja, tapi nampak macam terlalu ramai berbanding dengan kerja hakiki yang sepatutnya dibuat. Kadang-kadang kita pergi ke agensi kerajaan yang front facing, yang counter service, dan kita tengok, ini anekdotal lah, tapi benda yang biasa yang orang cakap, kaunter tutup, tak cukup orang kat kaunter. So kenapa di situ bila kita tanya kepada pegawai, kenapa kaunter ditutup? Kenapa ada 50 kaunter dan 30, 20 saja yang beroperasi? Oh, sebab tak cukup staff, tak cukup pejawatan. Why di tempat macam tu tak cukup? Why di hospital tak cukup? Why di klinik tak cukup? Tetapi di setengah jabatan saya tengok, macam terlalu ramai aja. So isu dia bukan downsizing. Isu dia adalah right sizing. Dan saya rasa benda ni belum lagi dibuat secara keseluruhan. Tapi saya nak cadangkan kepada kerajaan, tubuhkan satu commission for the future of the civil service. Jangan buat piecemeal. Jangan hanya buat kenaikan gaji yang diumumkan oleh PMX. That's good. Kita semua sokong, setuju, tunggu butiran, and please stop saying it's the highest in history. Kedua, kita minta supaya pension distrukturkan semula supaya dapat digunakan skim EPF dan bukannya skim pension yang sedia ada untuk pengambilan baru. Tetapi while you are at it, come up with total transformation of the civil service. Maksudnya a commission untuk Suruhanjaya untuk melihat kepada fungsi penjawat awam 20-30 tahun akan datang. Kenapa? Pertama, penjawat awam ataupun perkhidmatan awam sekarang diperlukan untuk right sizing. Macam saya sebutkan tadi, di tempat yang critical is understaffed. Di tempat yang tak berapa critical, overstaffed dan bloated. Pertama. Yang kedua, kita tak pernah melihat pun, nanti kita akan bincang dalam segmen ketiga, soal pelaburan kecerdasan buatan, artificial intelligence yang diumumkan oleh PMX yang datang daripada Microsoft. Kenapa tidak ada usaha daripada sekarang melihat kepada tugas-tugas hakiki penjawat awam yang dalam tempoh bukan 5 tahun, tetapi dalam tempoh setahun 2 ni boleh diganti oleh AI. Di situ kita boleh map, jabatan ini banyak kerja-kerja procedural, banyak kerja-kerja kertas ataupun paperwork yang procedural yang boleh dibangunkan aplikasi ataupun software sekarang untuk dijadikan sebagai AI yang boleh menggantikan sebahagian daripada kerja-kerja tersebut. Sebab nak redeploy, Syaril, susah. Sebab kalau kita tengok Kementerian Kesihatan understaff, bukannya pekerja dekat Jabatan Perkhidmatan Awam sebagai contoh JPA, bukan saya kata JPA overstaff, contoh, bukan kita boleh hantar siapa-siapa pergi ke hospital.
Kita kena hantar doktor, kita kena hantar medical assistant, kita kena hantar nurse yang train. That takes time, 5 to 10 years. So dalam tempoh masa 5-10 tahun ni, kita kena AI kan beberapa tugas supaya headcount kita turun. Dan bila headcount itu turun, JPA bolehlah bagi penjimatan daripada itu dalam bentuk pejawatan kepada agensi-agensi yang kritikal. Tetapi ini memerlukan satu commission to study the future of the civil service. My idea. That's great KJ, but one thing you miss, I guess, dia bukan hanya memerlukan Suruhanjaya. Dia memerlukan pentadbiran dan juga kelas politik, political class yang committed untuk fikir pembuatan dasar lebih daripada 5 tahun. That's the problem with our politics sekarang. And that's another reason mungkin kita less interested to go back. Sebab apa yang interesting sekarang ni, apa yang perlukan sekarang ni, yang diperlukan, yang dikejar sekarang ni ialah berapakah jumlah FDI yang masuk dalam 10 tahun ini. Berapakah pengumuman ataupun kenaikan gaji yang tertinggi dalam sejarah. Itu yang dikejar. The headline culture and the performative politics yang kita cakap 2-3 kali dalam episod ini. Apa yang KJ sebutkan itu, contoh-contoh yang KJ sebutkan itu memerlukan satu kepimpinan yang sedia untuk buat perkara dengan kreditnya tak sampai pada dia. Sebab kredit untuk perubahan seperti ini memastikan bahawa right sizing penjawat awam, memastikan bahawa mungkin ada tugasan-tugasan tertentu yang tidak lagi digunakan ataupun dibuat oleh manusia ataupun penjawat awam sedia ada, dan kita kena start training untuk keperluan 5, 10, 15, 20 tahun akan datang. But that mood untuk fikir dalam jangka masa 20-30 tahun tu saya rasa kurang sangat-sangat pada ketika ini. So while saya rasa itu there's merits, definitely merits to your suggestion, cadangan untuk memikirkan transformasi penjawat awam ataupun civil service dengan lebih menyeluruh, saya khawatir bahawa mood dan iklim politik tidak mengizinkan ke arah itu. Dan my last point on this particular suggestion KJ ialah saya harap jugalah kerajaan madani dan pentadbiran sedia ada boleh bawa paradigma yang berbeza, because walaupun saya tak ada masalah dengan kenaikan gaji, it feels like you're playing the same game. This is the same game 5 years ago, this is the same game 10 years ago. Basically tak ada Perdana Menteri pun yang tak nak cuba naikkan gaji untuk penjawat awam, dan dia score goal yang sama, dia gunakan taktik yang sama dan dia score goal yang sama. Boleh tak kita main a slightly different game where macam KJ katakan a more transformative punya look at an issue yang memerlukan penyelesaian komprehensif and not play permainan sama ataupun skor jaringan gol yang sama. The other thing, if I can end on this KJ ialah saya juga tertarik dengan komen lah bahawa PMX ada sebut dia yakin perkara ini akan diluluskan di Parlimen. Sebab apa yang kita lupa sebut tadi ialah ini adalah cadangan, perancangan, tetapi kenaikan gaji penjawat awam ni perlu diluluskan dalam belanjawan. Sebab dia budget item. Sebab dia budget item. Dan PMX ada kata, kalau saya tengok headline-nya ialah kita humban dalam pilihan raya mereka yang reject ataupun menolak usul ini ataupun cadangan ini. Cuma saya rasa itu sedikit disingenuous lah bahasa Inggerisnya, because macam kita sebut benda ni akan ada dalam belanjawan. Biasanya pembangkang tak akan undi untuk belanjawan. Termasuk pembangkang pada tahun 2008 dan juga tahun 2012 sewaktu ada kenaikan penjawat awam. Siapakah pembangkang pada waktu itu? Pakatan Harapan. So waktu tu adakah maksud bahawa mereka tidak menyokong kenaikan gaji penjawat awam? Tak. Tetapi saya rasa benda tu perlu disampaikan lah dengan adil dan bukannya sensasi dengan headline mengatakan kalau besok Perikatan Nasional tak sokong bajet, maka Perikatan Nasional ni anti penjawat awam. If that's the kind of headline, that's the kind of quality, that's another reason why we're not interested. Tapi saya nampak Perikatan Nasional, kalau ada yang dia faham tactical move di Parlimen, dan saya akan bagi hint kat sini lah how to do it, adalah bila undian untuk rang undang-undang perbekalan, which is the technical name for the budget, dia dibuat di peringkat majlis, di peringkat umum, dia setuju. Tetapi bila dia pergi ke jawatan kuasa dan dia undi untuk setiap kementerian, dia boleh gagalkan undian di situ. So janganlah pilih kementerian-kementerian yang boleh digunakan sebagai alat politik nanti. Contoh, perbelanjaan untuk kebajikan,
perbelanjaan untuk gaji kaki tangan awam. Yang itu setuju je. Tetapi pilihlah mungkin satu kementerian yang ada masalah, ada kontroversi dan undi dan cuba gagalkan kementerian tersebut. Then the government will be in trouble. So dia kena tactical tentang benda tu. So benda ni pernah wujud, timbul bahawa dulu pun kita cakap, kalau you tak setuju dengan belanjawan, maksudnya you tak setujulah bayar gaji kaki tangan awam, tak setuju dengan pembayaran kebajikan. So they tried to do that. So saya rasa PN akan belajar daripada pengalaman tersebut lah. Ya. Tapi kita harap rakyat pun faham lah, bila tak mengundi untuk bajet itu, that's the normal pembangkang move. Doesn't mean dia tak sokong everything that is good in the budget. That's not how it's done. Syaril, saya nak kembali kepada apa yang Syaril kata tadi. This is a serious point ya. Bila kerajaan berunsur tactical, iaitu jangka masa pendek, dia tidak fokus kepada benda yang strategik jangka masa panjang. Sebab tu bila kita cakap soal perubahan dalam penjawat awam, kita tak dengar lagi usaha untuk melihat kepada perubahan yang saya sebutkan berkenaan dengan the changing functions of the civil service, sebab dia lebih mengejar goal yang paling hampir lah, iaitu kenaikan gaji. Syaril rasa bahawa dengan sistem politik yang sedia ada, kita akan kembali ke tak kepada seorang Perdana Menteri ataupun sebuah kerajaan yang mampu untuk memberi strategic commitment. Kita tengok dari segi strategic commitment yang terakhir yang berani dibuat, walaupun beliau sekarang ini berada di Kajang, tetapi bosku cuba buat dengan TN50. Lepas tu saya tak nampak ada strategic overarching commitment. Wawasan 2020 zaman Tun Mahathir, misi nasional zaman Pak Lah yang menjangkaui tempoh masa 5 tahun 10 tahun. That will far outlive them lah sebagai Perdana Menteri. Tetapi sekarang ni tak berani sebab tak sure yang dia akan jadi Perdana Menteri selepas pilihan raya akan datang. Saya fikir mungkin lepas 2018 keadaan politik kurang stabil. Kemudian kita ada COVID pada tahun 2020, so rakyat pun tak ada mood lah you nak bercakap pasal 30 tahun ke 20 tahun ke, orang tengah fikir pasal 3 hari dan 3 minggu. Sekarang ini bawah Datuk Seri Anwar Ibrahim, to be honest lah, saya kalau imbas balik episod-episod awal Keluar Sekejap, saya rasa saya antara yang mengatakan saya berharap bahawa beliau boleh mencapai potensi dan juga the promise of apa yang Datuk Seri Anwar Ibrahim telah simbolkan selama belasan puluhan tahun, iaitu seorang Perdana Menteri yang betul-betul consequential, seorang Perdana Menteri yang setara, walaupun dia tak suka dengan Tun Mahathir, tapi sama level dengan Tun Mahathir dari segi impact dia pada negara, dari segi kemampuan dia membuat sesuatu yang legasinya panjang. Saya rasa dalam Malaysia ni ada 2 Perdana Menteri yang legasinya betul-betul jelas dan tak boleh dipertikaikan, suka atau tak suka, iaitu Tun Razak dan Tun Mahathir. I think these two men, they have put in place policies, institutions dan juga conventions yang live sampai hari ni, yang hidup sampai hari ni. Saya Datuk Seri Najib cuba buat, but because of macam-macam perkara yang berlaku termasuk dengan skandal 1MDB, maka benda tu dia tak sempat melekat lah. We'll see over time, history might be kinder later, but for now he's not at the same league as his father mahupun Tun Mahathir. Tapi harapan saya lah Anwar Ibrahim menjadi satu liga dengan itu. Tapi untuk Anwar Ibrahim jadi satu liga dengan Mahathir dan juga Tun Razak, dia perlu buat keputusan-keputusan strategik yang bukan mengejar headline. Dia kena buat perkara-perkara yang besar, yang berani, yang mungkin misalnya memberi fokus kepada soal idea yang ada daripada timbalan presiden dia, iaitu progressive wage model, dasar gaji progresif, yang waktu belanjawan punya speech tempoh hari dia tak sebut. Dia kena fokus kepada sesuatu macam, kalau ambil idea KJ 5 minit tadi, reformasi penjawat awam. Those are big moves. It's not about chasing FDI numbers. It is not about naikkan gaji penjawat awam. That is level Perdana Menteri lain, yang saya takkan sebut nama lah, takkan saya nak sebut nama lain. Tapi level Mahathir and Tun Razak are consequential decisions. Contoh buat benda macam ASB dan PNB, that is that level tau, of that generation. Contoh Wawasan 2020 dan buat perbelanjaan infrastruktur besar yang letak Malaysia on the map.
those are Mahathir level decisions yang betul-betul membuatkan Malaysia ni naik satu takuk. I think Datuk Seri Anwar right now is a very good tactical Prime Minister. Good FDI numbers, Microsoft ke, AWS ke, macam-macam yang kita boleh umum. Well, we'll talk about that later. We'll talk about that in a bit. But the strategic Anwar Ibrahim is not yet here. Okay, so kita ada dua orang lagi. Daniel. Yes, saya. Daniel, khabar Daniel? Dan Fazli. Fazli. Pertamanya saya nak ucapkan tahniah kepada Daniel. Sebab Daniel seorang yang mempunyai pilihan yang terbaik dari segi pasukan bola sepak IPL. Yes, of course. GGMU. Ya, DGMU. Jadi Daniel dalam hidup, Daniel adalah seorang pemenang. You're a winner in life. Yes, of course. Yes. You're a winner in life. Fist bump, can I get a fist bump? Fist bump, well done, man. Fazli suka bola sepak? Doakan tahun ni Arsenal. Oh, Arsenal. Okay. Yeah, you're a winner this year. I don't know if you like, but you're a winner this year. We'll see. Yeah. We'll see. Kita ada sister podcast Jugador. Please look out for Jugador. Dia banyak bagi mengulas tentang bola sepak EPL. Daniel, saya difahamkan Daniel telah pun dipilih sebab Daniel datang ke studio hari ini selalu diganggu oleh isteri dan anak-anak. Ya betul. Betul Ya. Sebenarnya kami telah terima banyak feedback daripada para isteri yang tidak berpuas hati dengan KS. Sebab di kamar tidur sewaktu malam sebelum nak tidur suami akan insist nak tengok KS. Itulah. Betul kan? Untuk kes saya pula, saya selalu pasang KS masa kalau dalam kereta lah, driving dalam kereta. So bila pasang podcast, wife akan dan anak saya akan complain lah, macam apa benda ni, kenapa dengar orang cakap. Tapi bagi saya waktu memandu adalah waktu yang sesuai untuk mendengar. Lagi time tu tengah nak fokus sambil memandu tu lah, ada waktu yang sesuai untuk dengar komen-komen and then mendengar isu-isu semasa. Tapi waktu memandu lah adalah time bila anak akan membising, asyik nak pasang Cocomelon. Okay. That's a competition. And my wife pula, dia kadang-kadang dia akan ask apa ni, what they like talking about. But for me, pada pendapat saya, waktu memandu, and then good thing is about KS is apa yang berita-berita yang disampaikan, especially when it comes to politic matters, dapat disampaikan secara layman. Bagi saya yang memandu ni pun, saya dapat dapat memahami secara ringkas, senang. Tak perlu fikir panjang macam apa benda ni, what is it all about. Macam okay, so isu ni adalah berkaitan tentang ini, isu ni berkaitan tentang ni. So kudos to both of you guys. So so that's why we think that pada pendapat saya, that's why saya saya bangga lah dengan KS, especially berjaya mendapat podcast nombor 1 di Malaysia. Cik Fazli pula dengar KS ataupun menonton KS di mana? Di bilik tidur ke di kereta? Pada saya pula saya akan pastikan rumah saya tidur dulu. Bijak. Saya tidur dulu. Kalau episod yang tak boring tu, kadang-kadang saya akan tengok the whole episod tu lah, 1 jam lebih. So dalam pukul 12 lebih, pukul 1, sebab saya memang biasa tidur lewat. So tengah malam tu saya akan pakai headphone. So saya akan fokus lah tengok. Kadang-kadang kalau macam episod tu yang kurang menarik perhatian saya tu, kadang-kadang saya terlelap dan saya bangun, saya sambung balik. Tapi dia sambung balik. Saya sambung balik. Tapi kadang-kadang saya sambung tu hari yang berikutnya lah. Sambung balik. Sebenarnya menarik jugalah untuk saya, sebagai saya datang daripada tempat Syaril P135 kan. Alur Gajah. Sorry to say lah. Saya salah seorang yang tak mengundi Syaril. Terima kasih. Sebab saya tak kenal Syaril. Tak kenal. Saya tinggal menetap di KL. Saya lama keluar daripada kampung. Saya tak kenal saudara Syaril. So dengan KS ni saya dah kenal. So saya dah kenal dan saya dah cinta sebenarnya. Satu platform yang baik juga KS ni untuk saya sebagai pengundi, sebagai rakyat, yang mana saudara KJ memang chief kita dah lama. Saya dah lama kenal dan saya minat, saya suka lifestyle dia, dengan sukan dia, dengan macam-macam lah, macam sekarang DJ lah.
kan jadi model lah sekarang. So saya berminat benda-benda tu, saya berminat. Saya memang minat, sebab tu saya hari-hari kalau tak ada apa saya nak buat, saya akan tengok KS. Saya akan tengok KS. Dia jadi rutin sikit. Yes, jadi rutin. So yang paling saya suka episod dengan Panglima Utara sana. Ramai juga. Orang Melaka YB Sanusi. suka Kedah. Kenapa suka pasal ni episod dengan Sanusi tu? Sebab orang kata dia lawak lah. Dia lawak. Saya pun suka berjenaka kan. Cara dia bercakap tu santai, walaupun kita rasa dengar macam kasar, padahal tak kasar pun, sebab kita tambah saya orang Melaka lagi lah. Saya rasa macam biasa je tu. Biasa, santai je tu. Cuma orang luar mungkin akan rasa kau ajak betul dia ni kan. Macam tu lah. Tapi balik pada komen KJ Asal tadi, saya ada dengar juga lah beberapa komen. Contoh I always watch you, I always listen to you at night. Okay, agak kekok sekejap bila saya dengar, betul-betul saya faham. Disebabkan suaminya akan menonton atau mendengar atas tilam pada waktu malam. Tapi kedua-dua yang hadir kat sini tidak mengakulah bahawa mereka tergolong dalam golongan tersebut. Daniel, selain daripada episod yang Fazli sebut tu, yang juga disebut tadi oleh Cik Saifuddin, episod dengan Sanusi, mana episod yang dan juga episod dengan Tanzil Rafidah, ada tetamu yang Daniel suka dan ada tetamu yang Daniel nak tengok tampil di KS? Okay. Who's the one yang you nak tengok di KS ni? Dan jangan sebut Zahid Hamidin lah, please. Wow, soalan tu susah. Okay, I'll first go for the first question. Episod yang saya suka is waktu KJ dengan Syaril wawancara bersama Tun M. Yang tu memang is something like a, not to say game changer lah, tapi bagi orang yang tidak mendengar KS pun, saya bercerita dengan bos saya kadang-kadang di office. Boss, have you heard of KS? What's KS? You know that they interviewed Tun M, and then bila KJ tanya soalan headshot tu, kenapa Tun M tak suka saya tu, so John, do you know he really asked that question? So betul ke? So and then my boss pun, dia daripada tak beberapa tahu tentang KS pun, dia macam interested to listen to KS. So there was like, not to say a game changer, like really an interesting episode lah. Berkenaan tentang tetamu yang you nak tengok siapa tadi nama dia pun dah disebut juga tadi. Alah, segan lah pula nak sebut. Tak okay, sebut. Kita punya menteri seorang tu, yang KJ selalu sebut tu. Timbalan Perdana Menteri lah. Kan? Timbalan Perdana Menteri seorang. Menteri Komunikasi. Mungkin ya. Maybe we have we never say never. Never say never dan nothing personal. Tapi KJ, maybe ini peluang untuk kita share sikit macam mana proses kita menentukan tetamu kita. Dan lepasnya nak tanya Fazli, ni siapa you nak tengok di KS? Syaril mungkin nak share sikit. So saya rasa bagi kita ialah satu soal apa yang topikal pada saat itu. So misalnya kita panggil Datuk Seri Saifuddin Nasution berkenaan dengan isu kewarganegaraan. So memang ada kesesuaian tepat pada waktu itu. Kita panggil Menteri Besar Selangor, Menteri Besar Kedah pada musim pilihan raya negeri. Kita juga menampilkan siapa lagi, Datuk Seri Azmin waktu tu was pilihan raya negeri, calon dan sebagainya. So ada tema di situ. So kalau satu ketika nanti ada isu yang sesuai untuk mana-mana tetamu, itu yang akan membuatkan kebarangkalian kita panggil dia lebih besar lah. Tapi isu tu macam selalu je. Sebab isu komunikasi hari-hari kan. So betul lah juga apa yang Daniel katakan. Tapi bukan itu saja faktornya. Satu lagi faktor saya fikir ialah, adakah kita rasa dengan kehadiran individu itu akan memberikan pendedahan yang lebih ataupun yang berbeza kepada penonton. Apa maksud saya? The best guest kan, tetamu-tetamu yang terbaik pada pandangan saya adalah mereka yang surprises, yang boleh beri kejutan. Saya jujur, yang paling memberi kejutan pada saya adalah Azmin Ali. Because image dia sebelum dia datang ke sofa keluar sekejap macam pengkhianat dan whatever lah, ada image yang tak berapa best dan orang anggap macam-macam tentang dia, termasuk saya lah. Saya ada andaian dia ni
macam tak berapa open. Dia ni bukannya ada idea polisi sangat. Beberapa prejudis saya lah saya akui kan sekarang. Tapi bila dia hadir, bukan hanya dia sangat-sangat terbuka tentang sejarah dia dengan PMX, sama ada saya setuju atau tak setuju dengan tafsiran dia, tapi clearly nampak yang itu datang sebenar-benarnya daripada jiwa dia. Dia rasa dia dikhianati. Kita tak pernah dengar perspektif dia. So sama ada you suka ataupun you setuju dengan dia atau tidak, tetapi tetamu itu dan interview itu memberikan peluang kepada orang nampak dimensi yang sebelum ni orang tak nampak. So that's another reason ataupun that's another consideration. Adakah tetamu yang kita bawa itu boleh bawa something extra melalui platform Keluar Sekejap? Dan bila Azmin tampil di KS, immediately viewership KS episod itu mencecah lebih daripada 500,000. Dan bila selesai PRN, saya jumpa dia di majlis perkahwinan, salah satu majlis perkahwinan, dan dia datang jumpa saya. Dia kata KS actually helped him because di Ulu Klang berapa ramai sangat pengundi. I think quite a lot of Ulu Klang voters saw the episode, tengok episod itu dan mendapat perspektif yang berbeza tentang Azmin. Sama juga dengan episod bersama dengan pemangku Sultan Johor sekarang, TMJ. Sebab ramai yang tak kenal TMJ. Orang tahu dia punya persepsi saja, sebab dia larger than life. Tapi bila dia tengok, dia ada pandangan yang lain. Sama juga dengan Saifuddin. I think Saifuddin Nasution came out quite well. He came out quite well. Nampak macam somebody yang really memahami dia punya portfolio dan sebagainya. So those are the great guests yang kita nak. Fazli, siapa yang Fazli nak tengok di KS? Kalau saya lah, saya sangat-sangat menunggu Datuk Seri Dr. Wee Ka Siong. MC daripada MCA. Sebabnya cara dia Datuk, kena jawab apa yang Anthony Loke cakap itu. tidak, cara saya minat cara Datuk Wee Ka Siong, Datuk Seri Wee Ka Siong bercakap kan. Cara dia bercakap, cara dia Fazli minat ni hujah. Dah lama ataupun semenjak dia banyak aktif di TikTok dan Instagram? Semenjak 2 Sebab KJ sedar tak tahu KJ sedar ke tak, tapi dia menjadi personality media sosial sekarang dengan komentar-komentar dia di pejabat MCA. Dia lagi berkesan daripada sebahagian besar daripada pembangkang. Ya, betul. It's almost a one man opposition who is in government. Internal opposition. Fakta-fakta yang Datuk Seri share pun jelas dan senang kita faham. So kalau macam anak-anak muda baru yang aktif dekat TikTok, senang nak faham benda tu kan. So saya rasa memang wajar KS jemput Datuk Seri. Kalau ada satu guest yang boleh meruntuhkan internet, siapa dia? Saya tak ada. Kena panggil selebriti. Selebriti. Or maybe like you did have that idea of having bosku, right? Bosku. Saya rasa itu boleh meruntuhkan internet. Selebriti yang boleh meruntuhkan internet ni yang tengah, saya rasa Alif Sata. Bukan Alif Sata. Alif Aziz lah. Alif Sata kawan aku. Alif Sata tak salah apa-apa. Alif Sata tak pasal ya. Sebaik-baik kawan kami. Subuh macam Jumaat. Salah Alif. Salah Alif. Okay. Ada apa tips atau advice kepada kita secara ringkas? Untuk saya, macam saya setuju apa yang saudara KJ dengan Syaril ada sebut awal-awal tadi untuk ubah lifestyle KS dengan tambah lagi. Kita tak nak hanya tertumpu pada politik semata-mata kan. Kita nak ada yang, sebab sekarang ni kita nak cuba KS kena cuba tarik penggemar muda-muda, orang muda-muda ni. Dan orang juga muda-muda, isteri golongan isteri. So kena, kalau politik ni kadang-kadang budak-budak ni dia cepat bosan kan. Macam saya sendiri pun kadang-kadang saya bosan sebab dia ada musim dia lah. Ada musim dia, ada musim. Betul. Waktu kemuncak tu, waktu mengundi tu biasalah, itu normal lah. Itu kita akan all out. Saya rasa kena perbanyakkan lagi lah, perbagaikan lagi. Okay, ada apa-apa lagi? Maybe mungkin dalam masa dekat atau maybe KS boleh buat roadshow ke? Roadshow. Kan? Because yang ni adalah sesi live pertama. Maybe can become perintis untuk
like sesi-sesi live yang seterusnya. Mungkin Thank you. Thank you Daniel. Thank you. Terima kasih Daniel. Terima kasih Fazli. Terima kasih. Fazli, Thank you guys. We're going to take a break dan kembali selepas ini untuk segmen yang terakhir. Thank you. Selamat kembali ke episod 100, episod live Keluar Sekejap. Ada orang kata KS episod ni adalah Kerusi Sedap. Oh, okay. Kerusi sedap. Kerusi sedap. Kerusi sedap memang memang sesuai. Dan tambahan apa yang kita nak cakap lagi tentang Jintel, iaitu penaja episod pada kali ini. Sempena Hari Ibu dan Bapa, Jintel menawarkan promosi khas terutamanya untuk peminat Keluar Sekejap. Jika ada sebarang pertanyaan lanjut atau nak buat pesanan, sila hubungi Muhammad Hadi. Dia bagi nama terus. Muhammad Hadi, nombor telefonnya 016-661-7704. 016-661-7704 atau klik WhatsApp link. Saya kena sebut ke WhatsApp link ni? Yang ada dekat komen punya ni, ada dekat komen box, ruang komentar. Atau boleh layari Jintel punya website jintel.com. Jangan lepaskan peluang kemasan untuk memiliki kerusi urut. Dan ini adalah tambahan kepada apa yang kita dah ceritakan tadi. 50 pembeli pertama kerusi Spiderman ini akan dapat diskaun yang sangat-sangat besar, daripada hampir RM18,000 menjadi kurang RM7,000 untuk 50 pelanggan pertama yang membeli melalui rancangan Keluar Sekejap ini. Boleh buat juga bayaran ansuran 36 bulan yang akan bermakna RM194 sebulan. Dapat juga secara percuma Mickey kaki urut mesin edisi terhad yang berharga hampir RM3,000 percuma. Dan yang paling best sekali, 3 days money back guarantee. Jadi boleh dapat dan beli, kalau tak puas hati dalam masa 3 hari, dapat wang kembali, boleh pulangkan. Alright, KJ, dalam kita menikmati kerusi sedap Jintel Spiderman ini, one more topik kita nak cakap. Episod ni dah tentu istimewa sikit, so kita tak banyak sangat isu semasa. But one more isu semasa selain daripada isu kenaikan gaji penjawat awam adalah pengumuman besar yang berlaku dan berlangsung pada hari ini. Sebelum saya sebut tentang perincian, iaitu pelaburan Microsoft, so tak adalah kita nak nak cliffhanger. Everybody knows apa yang berlaku pada hari ini, pelaburan Microsoft. Apa yang saya saksikan pada hari ini KJ ialah selain daripada cita-cita orang nak jadi menteri, Perdana Menteri kan, mungkin bagus juga jadi CEO Microsoft. Sebab dia pusing mana-mana negara, dia mengumum. Dia pergi Thailand, dia umum. Dia pergi Indonesia, dia umum. Dia pergi Malaysia, dia umum. So Satya Nadella, which is basically, lebih kurang macam PM jugalah. Dia macam PM, but basically you just announce and then everybody suka you datang. So dahsyat jugalah. Basically Microsoft being one of the most valuable companies in the world, I guess, memang sesuai dan memang ada kuasa tersebut. Anyway, berbalik pada Malaysia, apa yang berlaku ialah Satya Nadella mengakhiri pemahaman saya, sebab isteri saya kerja Microsoft dan dia ada dalam town hall Microsoft tadi, the internal town hall. My understanding is Satya Nadella, Malaysia adalah the last stop of the Southeast Asian tour, dan Microsoft telah mengumumkan akan melabur sebanyak $2.2 bilion dengan pertukaran mata wang hari ini, bermaksud $10.5 bilion untuk 4 tahun yang akan datang, bagi membantu transformasi digital Malaysia, yang saya rasa banyaknya soal AI dan data centers lah. Basically data center investment. Dia pergi ke Indonesia pun diumum, tapi $1.7 billion. Malaysia has the macam kita katakan tadi, we are the best lah. So this time we are the best again. Kita dapat jumlah yang lebih besar daripada Indonesia. But Thailand pun ada juga data center. And today we got ours. KJ, saya nak tanya pandangan tentang apa yang boleh kita harapkan daripada pengumuman pelaburan besar ini. Sebab
data center ni, kalau saya nak jadi devil's advocate sikit, berapa banyak sebenarnya yang dia menyumbang kepada peluang pekerjaan? Kerana bukankah data center, mungkin saya salah, bukankah data center tempat yang you construct the data center, but it's really a land play and it's a utility play. So siapa yang dapat elektrik murah, siapa yang dapat boleh bagi tanah dengan harga yang berpatutan ataupun harga yang baik, maka baik Microsoft, Amazon atau sesiapa, Google dan sebagainya akan terkejar-kejar lah untuk pergi melabur dan buat data center mereka di situ. Adakah benar-benar mempunyai spillover effect ataupun kesan gandaan kepada ekonomi setempat? Apa pandangan KJ? Sebab saya nampak Menteri Komunikasi menyebut bahawa ada 300,000 peluang pekerjaan. Cuma saya tak dapat nak faham macam mana data center ataupun investment berkaitan dengan cloud infrastructure boleh menjana 300,000 peluang pekerjaan. Sebenarnya 300,000 tu bukan peluang pekerjaan. Oh. Ya, 300,000 ataupun ada yang kata 200,000 adalah peluang untuk meningkatkan kemahiran dalam bidang AI. I see. Itu yang sebenarnya yang disebut oleh Microsoft. Ya. Itu perkara yang sangat berbeza. Apa yang dikeluarkan oleh Kementerian Komunikasi, saya tengok dia punya infografik. Microsoft labur 10.5 bilion ringgit. Tapi pandai jugalah Fahmi ni sekarang. Sebab untuk optik, dia letak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 zero. 10 zero. Dia tak letak 10.5 bilion. Right. Dia letak 10,500,000,000 titik 00. Ada titik tu yang best. Ada titik yang best. Macam ada sen lah yang Microsoft nak bagi sen juga. Tapi optically dah pandai lah. Dah pandai. Banyak zero lah. Banyak zero ni. Star. Orang pun tengok banyak zero ni. Dan dekat bawah tu dia tulis 300 peluang pekerjaan baru untuk rakyat. 300,000. Ini misleading lah. Melainkan dia kata dengan adanya peluang peningkatan AI skilling opportunities, mereka akan dapat kerja. Right. But it's not a given. Yeah. Apa yang Microsoft commit hanya adalah peluang untuk 200-300 ribu mendapat latihan kemahiran dalam bidang kecerdasan buatan. Sama ada mereka dapat kerja ke tidak is not a given. Dan sama ada mereka dah sedia ada kerja pun. Mungkin dah ada kerja pun. So kena berhati-hatilah dalam membuat pengumuman seperti ini. Yang kedua, Syaril, adalah berkenaan dengan pengumuman ini. Saya difahamkan ini berkenaan dengan apa yang Syaril sebut, data center yang ada di Malaysia. Ini juga secara tidak langsung, Syaril, cara bagaimana Microsoft nak menjual perkhidmatan mereka. Sebab pelaburan yang diumumkan itu build cloud and AI infrastructure, upskilling dari segi 200,000, 300,000, strengthening its partnership with the government of Malaysia to establish National AI Centre of Excellence, support the growth of Malaysia's developer communities. Itu antara lain lah. So apa yang nak dipromot oleh Microsoft juga adalah peluang untuk Microsoft dipilih sebagai salah satu daripada 4 CSP, Cloud Service Provider, yang akan memberi perkhidmatan kepada kerajaan. Biasanya pengumuman macam ini bukanlah pengumuman yang without strings attached. Saya pernah juga terlibat dengan pengumuman daripada Microsoft sebab pengumuman ini juga adalah susulan daripada, dan it says here, the digital infrastructure investment builds on Microsoft's Bersama Malaysia initiative announced in April 2021. I was in government in April 2021. So Microsoft, they do a good thing. They come and say, we're willing to invest. Kita nak melabur di Malaysia. Tetapi harapan yang mereka ada juga adalah mereka dipilih sebagai CSP of choice ataupun sebagai syarikat yang membekalkan perkhidmatan. So sebagai contoh, apa use case dalam apa yang saya maksudkan ini? Kementerian Kesihatan Malaysia nak menggunakan kecerdasan buatan, artificial intelligence dalam predictive medicine sebagai contoh, menggunakan AI dalam membaca X-ray, CT scan, MRI dan sebagainya. So sudah pasti Microsoft akan kata, why don't you let us do a pilot project? Dengan harapan bahawa we will fund the pilot project. Lepas kita dah buktikan bahawa benda ni berjaya, kita dapat first right of refusal. Dan kedudukan mereka lagi strengthen lah sebab physically data center Microsoft berada di Malaysia. Microsoft dengan TM. Kalau tak silap saya, 2 CSP yang lain tu maybe not physically in Malaysia yet.
Yeah? So they have a advantage. So benda ni benda yang bagus, tetapi bukanlah benda yang datang dengan they are company after all. It's not altruism. They want to make business. They want to do business in this country. So yes, saya nampak dia pun pergi ke Thailand, dia pergi ke Indonesia, mengumumkan berbilion-bilion juga. Tapi it's Microsoft. They've come here bearing gifts, but dengan harapan yang dia akan dapat balik peluang perniagaan di sini. Ya. Satu lagi contoh dan juga Kementerian Kesihatan juga saya KJ ialah and I think you tried to do this or you tried talking about it, our electronic medical records. Yep. Rekod perubatan dan rekod kesihatan di sistem kesihatan awam ni dia tidak integrated dan dia tidak berpusat dengan digital. Banyak yang masih lagi manual. Saya yakin sebarang penyelesaian akan membabitkan CSP. Sebab you need to store that data in the cloud, right? So mungkin itu satu lagi bukti ataupun satu lagi contoh di mana Microsoft seperti mana CSP lain akan cuba mendapatkan projek tersebut ataupun mendapatkan perkhidmatan tersebut diambil daripada mereka. So use case tu ada banyak, but I guess our broader point, 2 points soal data center and how much it actually contributes to the broader economy, the local economy, to the real economy. Dan kedua ialah just an observation lah, pemerhatian bahawa Microsoft is also hedging. Dia tidak pergi satu negara dan kata inilah satu-satu negaranya saya all in kat sini, tidak. Dekat Indonesia dia buat data center, dekat Thailand dia buat data center. AI punya training ni pun ada juga di negara-negara yang lain. Bagusnya adalah Malaysia mendapat jumlah yang paling besar. Hopefully itu adalah cerminan bahawa mereka mempunyai keyakinan terhadap negara kita. So credit where credit is due. Dan keduanya ialah soal bagaimana kita nak pastikan bahawa pelaburan seperti ini akan berterusan dan boleh berkembang lebih daripada hanya data center. And saya harap ada melalui program seperti yang telah diumumkan, training dan latihan kepada kemahiran berkenaan kemahiran AI dan sebagainya, boleh membawa kepada matlamat tersebut. Kita baca bahawa dalam soal kecerdasan buatan ni KJ, disebut oleh Microsoft, dia menganggarkan bahawa productive capacity produktif yang boleh di unleash, yang boleh ditambah melalui AI sebanyak 1 trilion untuk rantau ASEAN, di mana Malaysia saja 115 bilion US dollar. I'm not quite clear how they calculate that. Basically based on, I guess based on some assumptions, they say that can increase productive capacity by 115 billion. And one day KJ kita kena cakap lah tentang AI ni. Maybe we need to have one episode, kita dah cakap pasal benda ni lama, dah rancang, belum buat lagi. An episode where we focus on apa sebenarnya dasar kecerdasan buatan untuk Malaysia, apakah use case kecerdasan buatan untuk Malaysia yang boleh kita harapkan dalam masa-masa yang akan datang, and maybe companies like Microsoft will be a big player in that. I mean, satu missed opportunity yang saya boleh cakap berkenaan dengan segmen yang lebih awal tadi adalah usaha menggunakan kecerdasan buatan dalam perkhidmatan awam. Saya rasa perkara yang sepatutnya Microsoft offer dalam dia punya tawaran kepada kerajaan Malaysia, apakah jenis fungsi perkhidmatan awam yang secara cepat dan berkesan boleh diganti dengan kecerdasan buatan, dan Malaysia boleh menjadi test case scenario macam Syaril selalu sebutlah. I know your pitch for Malaysia is that Malaysia can be a test case for a lot of the deployment of these new technology. Dan just last thing on Microsoft, jangan kita ingat benda ni barulah, sebab Microsoft punya involvement di Malaysia daripada tahun 90-an. Jangan kita lupa bahawa di bawah Dr. Mahathir, Bill Gates was actually a member of the International Advisory Panel of the Multimedia Super Corridor. Jadi it's not dia berbalik pada semangat awal tadi untuk kita tidak membolot kredit seorang. Betul. Okay Syaril, kita dah sampai hampir penghujung. Jadi kita ada 2 lagi penonton live yang sudah tampil ke sofa kita. Kita ada Cik Hanif. Cik Hanif, khabar? Alhamdulillah. Nice t-shirt. Ada signature. Both of you. Both of us. Both of us. It was from KL Fest. KL Fest. Ya. Dan kita ada Puan Alisa. Yes. Ya. Puan ke Datin ni? Alisa. Come on, man. Yes, man. Okay. Alisa, maybe you want to kick things off? Yeah. Puan Alisa, were you the one that gave the best comment of all comments? I'm afraid so. Okay. Would you read out that comment for people who didn't
Boleh cerita sikit? Boleh. Ni mula macam ni. Yeah. We actually my girlfriend dengan saya tengah minum kopi kat Bangsa, and then we had a hard day, being mothers and all that, a lot on our plates. We were just sitting having coffee. This one I swear it's true, betul cerita ni. Tiba-tiba ada pancar macam cahaya datang kat kita. Okay. So both of us turn. My girlfriend Mona and I swear to you, turn up and who do we see? Mr. Sharil. Oh. Saudara Sharil. Oh, this is my favorite moment. Dia ada nur. Yeah. But you know what's the nice thing? I don't know kenapa mungkin you terpandang pun kat kita wanita tua-tua, ibu-ibu dah minum kopi, dah letih, But you turn around and you gave us a very nice smile and you gave us a lovely nod. Oh, wow. And then you went away. He's hitting this. Keep going. It's true. Betul cerita ni. Lepas masa tu kita tak kenal saudara Sharil. Yeah. So kita duduk cerita, what a nice young man, and seronoknya. So without sejuk. knowing me. No, without knowing you then. Yeah. Then we were sitting down and then we said, hey, he looks kind of familiar, Then I said, Mona said, isn't that KJ's co-host in... Then we said, I said, yeah, probably. Then we Googled you. Yeah. That's how we knew we got the right gentleman. Okay. But it's the smile and the... You were so respectful of us ladies. Not many, how do I say, orang-orang strangers, tengok kita kan. And bagi senyuman dengan tunduk, very hormat. So we felt, we decided he was the handsome one. Yes. How are you, Datin? Thank you. I didn't expect that. Thank you so much. Tapi, do you watch the show at all? Of course, Okay. now. After you saw my smile. incident lah. Yes, and also I like to say for mothers like us, you both are actually very exemplary, because this is the story I tell my children. Now we can tell our kids. Kalau in life things doesn't work out for you, you've been up there, and then suddenly jatuh, orang tak berkenan, orang nak tengok pun tak suka, and it's true. A lot of things, it can happen to anybody. And this is the story because my daughter works with American firm, so challenges and all that. Now we optate both of you to say that don't give up. Take a moment, sit back, Like that. think a little back. Like that. You don't even fight back. You came back creatively. Like that. So this is something I wanted to share that you've done for a lot of mothers. We can relate to that. And we can now tell a story and we can always say, ni dia, orang kita tak pernah give up. Kita cari benda yang kita suka buat. Terima kasih. Lovely. Thank you. Thank you. Really nice. Yeah. Really nice. I have no witty comeback to that, or witty addition to that. Thank you. Wow, thank you. That's very kind. Thank you. Yeah. What have you got to add? That's it. Come on. Okay, I think kita jumpa masa Podfest kan? Yeah, that's betul. where the t-shirt was. We recognize you. I think one of our strong listeners of KS. Tapi mungkin since this 100 episode, when we get to 200, apa yang Hanif nak tengok by the time we get to 200? Because we don't want to stay still. Like Alisa said, this is something that we've done to resuscitate ourselves. So takkan at 100 and at 200 is the same thing. We want to go further. We want to make sure that we can show people that we progress as well. So apa yang progress yang Hanif nak tengok for 200 later? So for 200 episode for KS, I want to see. Where will we be? I want to see KS as the leading brand in Malaysia, very famous brand in Malaysia. As for now, KS is well known as the number one podcast in Malaysia. So you have your another podcast, Kinrat Stories.
So for 200, my expectation, you'll be the leading, not only in podcast, but the famous brand in Malaysia. Will you achieve that? InsyaAllah, we can take that challenge. So kalau saya faham apa yang Hanif kata, bukan hanya bermain dalam dunia podcast, tapi mungkin dunia media lain ataupun produk-produk lain yang menggunakan platform Keluar Sekejap, betul lah. Betul. But Alicia, maybe I can ask you a question because you're the only lady who's come on the sofa today. Ada banyak ladies lain sebenarnya. Yeah, tapi mungkin dia agak segan ataupun shy to come on. We always think that KS ni dia appeal to men because it's politics. As a lady in her 30s, what do you think about politics and political talk? Is it something that appeals to your demographic? You got to try harder than that. You got to smile. Definitely it does. Yeah. I mean, the handsome bit is the handsome bit, but and we know which one that is. Yeah. Okay, enough. Yang topik yang dua-dua saudara berbincang is actually untuk masa depan kita. So for me, a mother of two, and I don't have much time to read. So if I want to catch up on isu-isu semasa yang pressing, I found your podcast very useful. Thank you. And you have explained it so well, especially on issue yang Kelantan, the cases. Yes. Yeah. I think my husband and I think we learn more from your podcast than reading, because sometimes we have no time. Lepas tu pasal even the Bersatu about the 6 guys that left and things like that. You give us a sense of understanding isu semasa, and untuk saya ada satu group ladies lah yang saya very close to. They find your podcast very, very interesting too, because it summarizes the current situation and what you do now, which I must say is lacking in maaf lah, saya ni dulu punya orang, so cakap orang putih nitrous. So what you do is you don't give out statements, you elaborate things, you explain things in simple languages like the earlier speakers say. And for us, we need that because our kids also come to speak to us. We can discuss. And for me, you are building a platform for the future. So it's very interesting. We don't have this kind of access, Tapi saya rasa sayang kalau just di sini saja. I wish I look at all your team, very hebat, But doing a podcast, I think boleh kot speaker dan dua orang, senang-senang pergi ke luar bandar sikit. I feel that is the reach, saya rasa budak-budak kita will benefit when they hear from you, That's how I feel. Good suggestion how macam mana kita boleh outreach a bit more lah. Without probably having to do a full show. But I think Alicia's point is a good one. Yeah. Otherwise, the penetration mungkin stagnant at 300,000-400,000 an episode. Sebab andaian kita selama ni, Puan Alisa, ialah buat online adalah yang terbaik sebab semua orang boleh akses. Betul. You can pergi di luar bandar. Alor Gajah, I was born there actually. Very funny. Did you vote for him? Did you vote for him? But unfortunately, I dah kat sini. Okay. But wherever you go next time, I'll vote for you. That's for sure. So don't give up. Don't give up. Just now you said you want to get. Don't give up. I think your intention, your niat comes across very well, and you have here a good mentor for you, isn't it? Yeah. Yes. So what you did when you went to Kenya for Hari Raya, Yes, on your own personal ni, I find that very gratifying because ini you can teach anybody. Budak-budak di bandar, budak-budak di luar bandar, hakikatnya kita must do things. You must do things. We forgot that at the moment. Semua orang nak gaduh-gaduh, so heated, Last time, during my time, semua orang thinking, what can we do? Macam mana kita boleh tolong community kita secara kecilan pun. So I think that's where you guys can contribute hugely, greatly, both of you.
almost reminding me of Rafidah now. Yeah. Tak jauh kan? Tak jauh. Dia ada group of the female group, friends. exactly. Hanif, ni soalan, tak tahulah macam mana nak tanya soalan ni, tapi Hanif rasa patut ke tidak Syahril dan I suppose saya satu hari nanti kembali ke politik ataupun sebab Hanif tak tengok KS ni jadi the biggest brand in Malaysia, so we have to stay here to build the brand. Takkan kalau kita dah tak ada KS, siapa nak ambil alih KS? Wow, that's the biggest question that I ever have. Berbelah pagi. Just now tadi dengar apa kerusi sedap kan? Mungkin after this, after no more close kejap, kerusi sedap, Jintel will take over maybe, and KJ will be in future will be the Prime Minister. Syahril, one of the TPM maybe. That's So basically that's your long-winded way of saying we should go back lah. Yeah. I really hope that both of you. Reason I tanya soalan ni is because we probably started this because dengan harapan ni kan jadi platform untuk kita kembali daripada politik, but on the occasion of the 100th episode ni, Syahril, I think we've built something quite worthy. Yeah. On its own terms. Yeah. Do you remember episode dengan Saifuddin Nasution masa dia kata kenapa tak tubuhkan parti? Dia macam menganjing kita sikit. Kenapa tak? That was his moment lah. So fair enough. Kenapa tidak dictate your fate and go for it like Anwar did? Yeah. What if this is our platform? Yeah, I was about to say the same. Saya rasa, at least saya lah, mungkin KJ different. Saya mempengaruhi conversations lebih banyak sekarang daripada waktu saya apa-apa dalam UMNO dulu. So I'm more influential today than I ever was. So in that way, this platform is better for me than the previous one. Yeah. Okay, mungkin tidak sama dengan menjadi seorang pembuat dasar, but the world is changing, dan cara untuk mempengaruhi itu pun berbeza. Kalau rezeki saya adalah mempengaruhi melalui medium seperti podcast, dan itu rezeki saya dan itu ketentuannya, then let me do the best I can in that. Kalau rezeki saya besok satu hari menjadi pembuat dasar, masuk balik politik, dan Allah akan tunjukkan jalan itu. But either way, I want to do my best. That's a great note to finish this episode on. Terima kasih, Alisa. Thank you, Hanif. Thank you for joining us and giving us the advice. Syahril, any kata-kata akhir sebelum kita tutup episod ke-100, sebelum kita jadi terlalu sentimental? Terlalu over sangat nanti kan? Saya nak rumuskan mungkin beberapa idea-idea yang nak kutip balik supaya kita tak lupa. Ada yang dah minta kita pelbagaikan produk-produk dan output kita. Ada yang minta kita tengok sama ada kita boleh panggil tetamu-tetamu yang lain sikit daripada hanya politician. Ada yang kata kita kena buat tour di bawah dan sebagainya. Saya rasa ini, selain daripada idea-idea hebat tersebut, saya sangat-sangat sukalah KJ. In the end, kedua-dua kita buat keputusan untuk mark our 100 episode dengan memanggil tetamu-tetamu. Ada yang tetamu-tetamu pendengar-pendengar setia Keluar Sekejap. Ada yang kata untuk 100 episode panggil si Pulan ni, panggil si Pulan itu. But actually the best thing was to panggil orang who have supported us from episode 1. And these are the 15 people representing many who were like that. So thank you. Perfect. Keputusan untuk kita meraihkan penonton dan pendengar Keluar Sekejap dan jemput mereka ke sofa berbanding dengan memilih seorang tokoh VVIP whatever, I think 100% right decision, sebab kita nak hantar message kepada semua. KS adalah podcast nombor 1 Malaysia, bukan kerana KJ dan Syahril, tetapi kerana pendengar dan penonton KS. Terima kasih yang tak terhingga daripada kami kepada anda semua. Terima kasih kepada Jintel yang menjadi sponsor dan partner untuk episod yang bersejarah yang 100 ini. Dan jangan lupa untuk beli kursi ni, kursi sedap. And we'll see you on episode 200 one day. Yes, onwards and upwards to 200. Thank you. Terima kasih. Assalamualaikum.